Okay, so kita mulakan kelas kita, perjumpaan kita yang pertama dengan Ummu Kitab Al-Fatihah dulu. Haziq, Haziq buka mic, baca doa sikit. Ya, Muhammad Haziq Adam. Buka mic, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okay, thank you Muhammad Haziq Adam. Baik, seterusnya Madam Pesli, okay, saya nak ucapkan selamat datang kepada kamu semua ke Kolej Matrikulasi Perlis secara maya. Okey. Sebenarnya rasa ralat lah. Madam rasa ralat. Sebab apa? Sebab kita tak berjumpa di depan. Dia berbeza dengan student sesi yang lepas. Student sesi lepas bila duduk depan kita tahu. Kita tahu ekspresi muka. Kita boleh kita boleh tengok. Kita boleh ada sentuhan kan. Tapi bila dekat sini, madam hanya tengok kamu. Kamu hanya tengok madam. Position kita pun hanyalah di paras bahu. Kan? So macam ralat sikit, tapi tak apa, kita cuba untuk walaupun kita jauh tapi dekat di hati. Nah, medium nak semua walaupun kita tak tengok, walaupun kita hanya menggunakan medium sahaja nak tengok, tapi medium harap kita jangan create jurang antara kita. Kita kena rapatkan jurang tu. Nah, jurang dari segi tempat kita lah, dari segi capaian kita lah, dari segi interaksi kita lah. Macam-macam benda yang efek kita ni. Tapi madam harap kamu jangan fikir, kalau susah lah nak capai madam, jangan mulakan fikiran kamu yang negatif. Kalau susah lah ni tak faham ni macam mana lah, nak kena contact madam lah, nak kena. Kalau boleh madam nak kamu mulakan hari kamu dengan positif. Tak dapat. Okey, kalau tak dapat nak buat macam mana? Kena tanya madam. Kena call madam. Call. Tanya. Jangan keep on bila tak dapat tak dapat jawab soalan, kena tanya madam. Kemudian dia akan terus ke kepada soalan seterusnya. Alamak, takkan kena contact madam. Alah, saya contact madam. Madam balas lambat. Sekejap madam, apa dah madam balas lambat buat kerja lain, tak settle-settle ke masalah. Kamu kena pandai-pandai lah atur masa kamu. Kena pandai-pandai adjust masa kamu. Kena pandai-pandai kawal emosi dengan psikologi kamu. Sebab lah ni kita kengkangan. Kalau dulu pelajar sesi dulu, okay, mereka ada kat kelas. Bila mereka kat kelas, okay, and then pelajar dulu ada blok kediaman. Maksudnya semua berlaku di Kolej Matrikulasi Perlis. Kalau lah pelajar dulu ada masalah petang, pensyarah berada di kuis dari pagi sampai ke petang. Petang, dia pun ada masalah. Alah, kena pergi jumpa madam eh. Mai jumpa madam, terus selesai masalah. Tapi untuk kamu, mungkin ada kengkangan-kengkangan dia. Tapi jangan risau, sebab masa bekerja madam ialah daripada pukul 8 sampai pukul 4 suku. So, waktu mana kamu ada masalah, waktu mana kamu perlukan pertolongan, jangan hesitate. Jangan teragak-agak untuk tanya soalan dekat madam. Jangan tangguh. Okay, madam nak ceritakan pada kamu pengalaman pelajar-pelajar yang tangguh. Okay, kalau boleh madam nak kamu ambil contoh pelajar yang mula-mula saja kelas. Okay, dia mula saja kelas, ada masalah, terus tanya. Dia tak tunggu dah, dia segan ke, dia malu ke, awal-awal nak start tanya dah, segan yang aku lah, maknanya nampak pulun pula. Faham tak? Dia punya mindset tu. Mindset dia, ya aku tanya lagi, orang kata aku pulun pula. Kan? Dia tak tanya lagi, aku tak tahu. Dia main perasaan. Dia main perasaan. Tak tahu tanya, tak tahu tanya. Tu ialah pelajar yang dapat 4 flag. Mula-mula kelas kamu kena keep on the momentum. Ni kayaknya kelas pertama kita, media nak pergi ceramah ni. Pemandangan kita, madam nak kamu build your motivational. Madam nak kamu motivasikan diri dulu. Tak mau ada yang negatif. Tak faham, tak tahu, tanya. Yang penting jangan tangguh soalan. Satu hari kamu tangguh soalan kamu tak selesai, esok akan ada soalan yang baru. For sure akan ada soalan yang baru. Bila ada soalan yang baru,
Oh lah, had kemarin tak settle lagi. Had ni dah ada dah soalan baru. Nantilah. Tu masalah budak. Bila nanti, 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 sikit-sikit lama-lama akan jadi bukit. Ya? Jadi madam nak, okay. Bila kelas madam tak faham, abaikan. Abaikan perasaan-perasaan negatif kamu. Tak pergi tanya je lah sikit ni. Ya. Takkanlah aku nak tanya kan. No. Tanya. Kebetulan, mana kita tahu ada kawan kamu yang ada masalah sama. Tapi pakat-pakat, orang kata tarik tali. Main tarik tali. Aku nak tanya kau. Tak pergi orang lain tahu dah. Kita tak tahu kok ada kawan kamu pun menghadapi masalah yang sama. Okay, tanya. Okay. Yang cemerlang, yang excellent, kamu boleh tolong kawan kamu yang bermasalah. Okay. Walaupun madam dengan kamu di alam maya. Kamu dengan kawan kamu pun di alam maya. Cuba createkan relation antara kamu. Dapatkan nombor telefon, dapatkan meet. Kan kita ada group kan. Tanya. Selalu tanya dalam group. Okay. Yang excellent, bantu kawan yang kurang. Okay. Medium percaya sebab medium pernah berada di tempat kamu. Kita akan ada masa yang kita akan perlukan pertolongan kawan. Kadang-kadang medium susah nak capai. Kot lah kan. Medium susah nak capai. Tanya kawan. Kadang-kadang segala tanya medium, tanya dia dululah. Tanya kawan dulu. Pun tak ada masalah. Okay. Dan kawan yang lain, okay. Kawan yang lain tolong bantu kawan kamu yang ada masalah. Okay. Tak mungkin kawan tu dia tak mau tanya madam. Tanya dulu kawan-kawan yang lain kan yang available. Okay, kamu jangan kedekut ilmu. Kadang-kadang orang kata, bila kita ajar kawan kita, insya Allah kita akan lebih mengetahui dia. Nah, jangan kedekut ilmu. Kita kena share ilmu. Ilmu tu hak milik Allah. Okay, hak milik Tuhan. Okay, kita share ilmu, kita akan when we give more, we will get more. Okay? Baik. Okay, tu mukadimah daripada madam. Okay, kemudian okay, satu lagi madam nak pesan kamu. Kalau boleh, madam nak kita create mutual trust. Apa maksud mutual trust? Mutual trust tu ialah perasaan saling percaya. Madam percaya kamu, kamu percaya kat madam. Sebab apa kita kena percaya macam ni? Sebabnya madam tak tahu apa yang kamu buat sekarang. Tapi ada yang apa yang buka kamera, yang dengar. Okay, Cheng En, Haziq Adab, siapa lagi sini? Arisha, Amir Firdaus, semua. Okay, medium tak mampu nak tengok satu-satu 66 orang kamu ni. Tapi medium akan cuba 66, ya. Tapi medium akan cuba tengok. Sebab kita tak tahu, medium tak tahu apa yang kamu buat. Tapi medium tahu apa yang medium buat. Medium akan cuba sedaya upaya untuk ajar kamu dengan yang dengan cara yang efisien. Dan kamu dapat faham. Okay. Dan kamu pula kena tolong medium. Macam mana kamu nak tolong medium? Tolong faham. Bila belajar tu, belajar betul-betul. Jangan belajar main-main. Okay, jangan belajar main-main. Medium faham situasi kamu sekarang ni. Dan medium pun agak, kata apa, simpati. Dia agak simpati. Agak lah memang simpati. Simpati sebab kamu ialah generasi pelajar yang belajar dalam suasana pandemik. Okay. Jadi madam harap bila kita belajar macam ni, madam percaya kamu belajar khusus madam dan madam akan bagi sepenuh perhatian kepada kamu supaya kamu dapat faham apa yang madam ajar. Yang penting bila jadual waktu tu, jadual waktu madam ke atau pesara lain ke, pastikan kamu guna sebaik-baiknya. Okay. Jangan waktu madam, jangan guna waktu madam untuk kursus yang lain. Macam tu juga untuk kursus tu. Okay, kursus lain jangan guna untuk masa madam pula. Pandai-pandailah kamu bahagi masa. Okay, I know. Okay, I believe that you already know how to schedule your time. Kan? Okay, madam faham. Kamu mesti boleh punya. Tapi kalau kamu dah excellent pada satu subjek tu, dah settle masalah dia, and then kursus waktu, jadual waktu kursus tu nak guna untuk mat lah. Tak apalah. It's up to you. As long as you finish all the problems. Okay? Up to you. Janji kamu tahu masa kamu digunakan untuk apa. Nah? Okay? So, madam harap kamu betul-betul belajar pada waktu madam. Okay?
Baik, kemudian okey seterusnya ialah pasal kuliah. Okey. Kamu dah tengok jadual kamu kan? Okey, jadual. Baik, dalam jadual kamu kursus AN015. Okey, sebelum tu ada apa-apa soalan tak sebelum kita ke modul? Ke AN015 tu mukadimah madam lah tu. Mukadimah madam lah. Okey, ada apa-apa soalan tak? Tak ada. Tak ada, ha? Tak ada. Okey, so kat sini madam nak cari siapa ni? Irman Haziq. Irman Haziq, mana Irman Haziq? Ayuh, madam. Okey, Irman Haziq, buka kamera. Okey, good. Ha, Irman Haziq, jadual kamu. Okey. AM015 hari apa? AM015. Hari apa? Media ada jadual ke? Media saja nak tengok. Kamu tengok ke tak jadual kamu? AM015 hari apa? Hari... Hari Raya. Saya tak tahu. Ha? Tak tahu? Tak. Sepatutnya kamu kena tampal jadual kamu. Ha, Nadi. Meja study kamu. Tak kisahlah kat mana kamu punya lokaliti belajar kamu tu. Create satu lokaliti belajar. So that kamu tahu jadual kamu apa. Bila dia tanya jadual AM kamu apa, apa? Kamu dah tahu bila. Supaya kamu nak buat preparation. Kelas apa lagi? Oh kelas ni. Okay aku kena prepare. Kamu kena tahu. Ha, dia tu pop up dalam minda saja. Sudah share? AM kamu apa? Apa? Jumaat. Ha? Hari Jumaat. Hari Jumaat. Tunggu. Pengenalan kelas pun dah kena marah kan ni? Hari apa? Isnin. Isnin pukul? Last. Dari 2:30. 2 suku sampai? 4:30. 4? Pak suku sayang. Okay. Irman Haziq. Dia tutup dah kamera dia. Baik dia ni. Irman Haziq. Kelas kita yang pertama pada hari Isnin. 2 suku hingga 4 suku. Berapa jam lah? 2 jam. 2 jam. Okay. Hari Isnin. 2 suku hingga 4 suku kelas kita. Okey, seterusnya Cheng En. Jam seterusnya hari apa? Rabu. Rabu. Pukul 8:30 hingga 10. Setengah. And then 11 hingga 12. Okey. Thank you, Chen. Right, thank you, Sudarshan. Okay. So, perhatian semua, nah. Okay. Tak perhatian semua. Semua buka kamera, Mereka nak buka kamera. Semua buka kamera. Mereka nak buka kamera. Okay. Baik. Okay, jadual kita. Okay, jadual AM015 ialah pada hari Isnin 2 suku hingga 4 suku which is 2 jam. Okay. Kamu kena alert dengan jadual kamu. Bukan main cikgu bagi link yang masuk. Cikgu bagi link yang masuk. Kelas apa tak tahu. Kamu kena tahu kamu masuk kelas apa. Nah. Okay. So, hari Isnin 2 suku hingga 4 suku 2 jam. Kemudian hari Rabu 8:30 sehingga 8:30 sehingga 10:30 pagi. Okey. 2 jam juga. Kemudian kita ada rehat setengah jam. Rehat setengah jam dan kita akan mula balik pukul 11 hingga pukul 12, 1 jam. Okey.
Baik, soalan madam seterusnya. Okey. Kamu ada tutorial dan kuliah. Okey. Sebab apa madam tanya soalan? Sebabnya kamu dah dengar interaksi jurusan matematik perakaunan. Berapa jam tutorial dan berapa jam kuliah? Mari kita lihat siapa yang kena. Iziana Tan. Iziana Tan. Ada Iziana Tan? Ada, ada. Okay, alright Iziana. Iziana, AM015. Kuliah berapa jam? 3 jam. Kuliah 3 jam. Iridina Solehah. Irina Soleha. Ah, kuliah berapa jam? Ah, Irina, kuliah berapa jam? 4 jam. 4 jam? Kemudian tutorial waktu mana? Kalau kuliah 4 jam. Jiahui. Jiahui. Where is Jiahui? Yes, Jiahui. Okay, kuliah berapa jam Jiahui? Kuliah nanti lah. Okay. 1 jam atau 2 jam lah. Kamu ni dengar tak dengar? Okay. Tak apa, introduction. Pasal ni medium. Kuliah 2 jam. Semua take note. Iriana. Okay, Irina. Jahui. Kuliah AM025 2 jam. Okay, 2 jam sahaja. Dan selebihnya 3 jam ialah tutorial. Okay, tutorial. Dengar betul-betul apa yang Madam nak pesan ni. Okay, kamu kena tahu macam mana kamu nak tengok kuliah. Dan Madam boleh tahu kamu tengok ataupun tidak. Dan Madam boleh tahu kamu tengok kuliah kamu sampai tahap mana. Madam boleh check. Okay, walaupun video. Kuliah nak tengok kat mana? Madihah, Madihah Amni. Kuliah nak tengok kat mana? YouTube. YouTube. Kuliah tengok dekat YouTube channel. Nah, kuliah tengok dekat YouTube channel. Madihah buka kamera, benda tak tengok lagi. Kuliah tengok di YouTube channel. Okay, kat situ semua ada. Daripada chapter 1 sampai chapter 9. Okay, chapter 1 sampai chapter 9. Ada di situ semua. So, kuliah dalam bahasa Inggeris. Okay, kuliah dijelaskan dalam bahasa Inggeris. Okay, kemudian, okay. Bila tengok kuliah, dia akan bagi tahu dekat situ, lecture 1. Lecture 1 merujuk kepada jam kuliah yang pertama. Nah, okay, jangan pula kamu tengok lecture 1 2 jam. Tak, nah. Maksudnya, bila kuliah kamu 2 jam, okay, lecture 1 lecture 2. Tu maksudnya. Dalam lecture 1 ada part. Okay, mungkin. Mungkin ada lecture yang ada part. Tapi Madam rasa setiap lecture ada part. Sebab panjang, okay? Panjang. Video tu panjang. So, Madam, so pensyarah buat part by part. So that kamu tak ada lah tengok berterusan tanpa henti. Okay? So, lecture 1 ada part dia. Tengok betul-betul. Nama lecture ataupun nama video yang kamu tengok. Lecture 1 part 1 of 3. Lecture 1 part 2 of 3. Lecture 1 part 3 of 3. Bila settle semua part baru satu. Satu bah. Satu lecture maknanya satu jam. Baru settle satu jam. Nah. Okay. Jadi, bila kuliah kita ialah 2 jam, bermaksud
Okay, jam yang kedua mesti ada satu lagi lecture yang kamu kena tengok. Okay, mesti ada satu lagi lecture yang kamu kena tengok. Jadi maksudnya dua jam kamu kena tengoklah dekat video kamu tu, nama video tu dia akan tulis lecture 1, lecture 2, lecture 3. Paling banyak lecture ialah dekat chapter 5 if I'm not mistaken. Chapter 5 paling banyak lecture. I think lecture sampai lecture 4 if I'm not mistaken, lecture 4. Okay. Contoh chapter 1, kamu dah tengok belum? Module. Dah. Module yang madam bagi tu. Sudah. Dah tengok kan? Okay. Cuba kamu buka module tu. Okay, kejap. Madam tunjuk dekat kamu lah. Sekejap Wait lah, Madam nak tunjuk kat kamu. Dia nak tunjuk. Sekejap, saya boleh cari. Kamu dah tengok dekat flipbook madam tu. Okay, semua boleh nampak apa yang Madam present? Nampak tak? Nampak. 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 Alright, good. Okay, so ini ialah modul kamu. Okay, modul kamu nak. So, kat sini dah ada content. Okay. Content, okay, apa yang kamu akan belajar dalam AM015 ialah, okay, mari kita tengok sama-sama. Madam percaya kamu sedang mengikuti apa yang Madam buat. Okay, Madam percaya kamu sedang mengikuti, nah. So, alright. So, okay. So, kat sini dalam kursus AM015, kita ada 9 chapter. Chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6, chapter 7, chapter 8, chapter 9. Okay. Semua boleh nampak ah? Sudarshan? Sudarshan nampak ah? Nampak. Yang Madam Conteng pun nampak ah? Ya. Okay, good. Chapter 1 ialah number system and equation. Familiar tak? Familiar. Familiar, nah. Okay. Okay. And chapter 2 ialah inequalities and absolute values. Inequalities and absolute values. Chapter 3, sequences. Alah, sequences yang arithmetic, geometric. Okay. Arithmetic, geometric. Okay.
Kejap eh. Assalamualaikum. Hello. Baik, okay, semula. Okay, matrix, okay, chapter 3 sequences, janjang lah kan, janjang apa, janjang. Janjang apa? Arithmetik. Arithmetik, geometrik tu. Okay. Sekejap, siapa yang call media ni? Sekejap eh. Emergency case. Sabar eh. Sabar kejap. Sabar. Okay, sorry students tu pasal apa college nah. Bila pasal college ni medium kena angkat. Okay, ada masalah pengurusan kan. Okay. Baik, so tadi medium present dekat kamu. Okay, this one chapter 3 sequences, okay, janjang, chapter 4 matrices and system of linear equation. Pernah dengar kan matrices? Familiar dah? Familiar nah. Matrices yang ada 2 by 2, 3 by 3. Alah, kamu belajar pun dekat 3 by 3 je, tak lebih daripada tu. Okay, lepas tu ada inverse matrix. Okay, mudah sahaja. Jangan takut. Okay, kamu jangan risau. Content AM015 mudah sahaja. Tak ada benda yang complicated untuk kamu. Dia bagi tahu dah dalam ni ada apa. Dalam ni ada formula apa nak pakai. Nah, tengah risau. InsyaAllah, mana percaya kamu boleh.
Chapter 5, Functions and Graph. Okay, chapter 5 ni yang paling pelajar bermasalah setiap sesi dalam pengalaman medium. Okay, hati-hati. Semua ambil perhatian. Okay, semua ambil perhatian. Chapter 5 paling bermasalah dalam kalangan pelajar Functions and Graph. Kenapa paling bermasalah? Okay, sebabnya sebabnya ialah yang pertama, ada banyak graf. Ada banyak graf yang kamu kena kenai. Dalam tu ada rasa dalam 9 graf kot. Tapi nampak banyak. Okay, nampak banyak. Tapi nak kenai dia mudah. Okay, nak kenai dia mudah sahaja. Yang jadi masalahnya sebab terlalu banyak sangat. Contohlah, media bagi contoh. Nah. Media bagi contoh graf kubik. Okay, graf kubik ada 6 jenis graf kubik. Itu baru satu kubik. Ada kuadratik, ada linear, ada constant, ada ln, ada exponential. Okay. Tak apa, nanti kita akan belajar. So, function and graph ni yang paling bermasalah dalam kalangan pelajar. Nah. Kemudian polynomials. Tak ada masalah, mudah. Polynomial mudah. Limits pun mudah. Okay. Differentiation. Pernah dengar differentiation? Pernah. Pernah. Best tak differentiation? Best kan? Arisha? Hakimullah? Hakim? Ya, yeah, saya. Mana Hakimullah? Best kan? Differentiation? Cakap best. Jangan cakap tak minat. Awal-awal lagi Miriam dah pesan dekat kamu. Jangan kamu tak minat dia, dia tak ada masalah dengan kamu. Okay. Kamu tak minat dia pun, dia tak efek apa dengan kamu. Yang akan efeknya kamu. Jangan kata tak minat. Kamu kena cakap je ni. Saya sayang differentiation. Saya jatuh cinta dengan differentiation. Kamu kena positif. Macam, oh, saya suka. Sangat suka. Macam tu. Nah, kamu jangan negatif. Allah tak suka, ya Allah. Duk tak suka tu dia tak masak. Dia tak masuk. Kamu kena masuk. Kamu kena masuk dia. Masuk dia dalam dia. Kamu masuk dia. Ha, gitu. Hakim? Boleh? Dia kena kamu kena think positif. Sebab tu madam kata, madam nak trigger kamu supaya best tak differentiation? Best kan? Best. Gitu. Cakap best. Okay. Kemudian applications of differentiation. Yang ni pun best. Kita kena kata best. Okay. Kalau kamu kata tak best, dia tak effect apa-apa pun. Yang nak ambil examnya kamu. Dia tak ambil exam. Nah. Okay. Kamu kena enjoy the learning process. Gitu. Faham? Nah. Kamu kena enjoy. Okay. Baik. Kemudian media akan sentuh sikit pasal assessment. Okay. Apa assessment yang ada di sini? Okay, apa assessment yang ada di sini? How to pronounce your name? Tarhani. Anak perempuan. Tarhani ni. Tarhani, where are you? Okay. Yeah, look at what I present here. Tarhani, what are the assessment that we will have? UPS 1, UPS 2, UPS 3. Good. Okay. So these are the assessment that you will be seated. Okay. Bukan seated lah. Seated tu for exam lah kan. Individual assignment chapter 3 and chapter 4. These represent 20%. Yes, 20% from your carried mark. Okay, ni media explain ni. Nah, apa yang media buat ni media explain. Apa yang ada dalam AM015. Okay, so that you have the rough idea and then you know what to do. Okay, sebab media nak perincikan apa yang kamu akan belajar. Media akan perincikan. So dalam individual assignment, kita akan buat soalan. Kamu kena menyelesaikan soalan chapter 3 and chapter 4. Di mana dalam individual assignment
20%. Okay, 20%. Okay, pengalaman medium berkaitan dengan individual assignment. Nama assignment bukan exam. Okay, kalau kamu dengar medium punya interaksi 8 semalam, medium ada cerita pasal individual assignment. Okay, individual assignment kamu buat berpandukan buku. Ha, kamu boleh rujuk buku. Tengok soalan. Eh, soalan ni macam soalan tutor yang ni lah. Tengoklah buku. Ha, nah? Tengok buku. Bukan exam. Jadi, kamu boleh bincang dengan kawan. Bincang dengan kawan. Faham? Individual assignment kamu boleh dapat 20% dalam tangan dah. Okay? Pengalaman medium lagi. Almost all, okay, medium bukan nak resist ataupun medium bukan nak berat sebelah. Medium tak berat sebelah. Medium nak ceritakan pengalaman medium. Sebab apa? Sebab kita ni setiap budaya kita ni, budaya Melayu, budak Melayu macam lain. Budak Chinese macam lain. Okay. Okay, pengalaman medium, Chinese student medium memang perform. Dia pun memang perform, Chinese student. And then Indian student, ada Indian student medium yang perform. Melayu ni, biasalah Melayu kan. Nah, dia lebih kepada insya-Allah, Allah tolong kita, kita tawakal. Dia lebih daripada itu. Dia tak usaha. Nah, okay. So, 20% almost Chinese student medium memang akan dapat 20%. Okay, Melayu ni biasalah dia slack sikit kat sini, dia slack sikit kat sini. Biasa budaya kita kan macam tu. Okay, jadi medium harap tak kisah. Instead of any races are you, okay, kalau boleh dapatkan 20% ni dalam tangan dah. Nah, pastikan 20% ni dalam tangan kamu. Sebab kamu boleh tanya budak. Tanya budak. Tanya kawan. Kamu boleh tanya kawan kamu. Kamu boleh tanya medium. Bolehlah tanya medium, tapi medium tak akan bagi tahu jawapan. Nah, jawapan akhir medium tak akan bagi tahu. Medium hanya akan tanyalah medium, nanti tahu-tahulah kamu akan fahamlah maksud medium. Medium akan bantu kamu. Boleh tanya medium, boleh tanya kawan, boleh tengok kawan. Okay, tapi setengah budak tu boleh copy paste kawan ya. Tapi kamu jangan terkejut kalau medium boleh detect kamu copy paste kawan kamu. Ada certain, adalah beberapa orang pelajar medium yang dulu dia buat copy paste. Dia copy je hak kawan dia. Medium boleh detect. So bila copy tu, masalah lah markah tu. Masalah. Nah. Okay, tu individual. Ada apa soalan nak tanya nak individual assignment? Tak ada. Tak ada nah. Okay. Alright, kemudian group assignment. Kita ada tugasan berkumpulan. Di mana tugasan berkumpulan ni terbahagi kepada dua, which is part A dengan part B. Part A soalan, okay. Part A ialah problem solving. Maksudnya penyelesaian soalan. Okay. Penyelesaian soalan berkaitan dengan chapter 6 dan chapter 7. Okay. Minta kawan. Okay. Part A berkaitan dengan chapter 6 dan chapter 7. Chapter 6 pasal apa? Topik apa chapter 6? Chapter 6 topik apa? Tak boleh tengok. Umi Khairiah. Umi Khairiah, chapter 6 tajuk apa? Umi? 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 Ya? Yeah. Ada pun. Okay. Umi, chapter 6 topik apa? Tajuk apa chapter 6? Umi buka kamera. Okay, Umi, chapter 6 tajuk apa? Tengok tak presentation madam ni? Umi? Polynomials. Polynomials. Tengok yang madam tunjuk kat depan ni presentation ni. Ada kat sini. Okay.
Okay, chapter 6 polynomials and then chapter 7 limits. Okay, so tu ialah part A, penyelesaian soalan. Kemudian part B, group discussion. Okay, group discussion ni media akan pecahkan kamu kepada kumpulan. Okay, dan kamu akan bincangkan soalan dalam kumpulan kamu. Okay, so yang ni basically chapter 7 ni mungkin medium akan ubah lah, ikutlah chapter apa medium nak, tapi medium akan bagi tahu terlebih dahulu chapter berapa kat kamu. Okay, medium akan bagi tahu chapter berapa so that kamu bersedia. Okay, so and then UPS 1. UPS 1. Kalau ada soalan tanya lah, please interrupt me. Okay, kalau ada soalan terus tanya medium. UPS 1 ialah ujian penilaian semester 1. Bukan ujian penilaian semester 1 tak. Ujian penilaian semester yang pertama. Okay. Ujian penilaian semester yang pertama. Chapter 1 and chapter 2. Soalan lah ni. Nah, soalan yang ada ialah soalan chapter 1 and chapter 2. Ujian penilaian semester yang kedua. Okay. Ada soalan apa? Soalan chapter 3 and chapter 4. Ujian penilaian semester yang ketiga ada soalan daripada chapter 5 and chapter 6. So kamu boleh nampak kan? Senang kan matrik? Dia bagi tahu siap-siap dah individual assignment chapter berapa, group assignment apa yang ada. UPS pula, tengok UPS ada dua chapter saja dia tanya. Chapter 1 and chapter 2. Okay? Baik. Tadi individual assignment 20%. Okay. Group assignment part A. Group assignment part A ialah 15%. Nah, ni 15%. Group discussion 5%. Okay. Group discussion 5%. So total ada berapa peratus dah kat sini sayang? 15, 5, 20, 20, 20, 4. 40%. Okay. 40%. More student akan dapat berapa kalau dekat sini? More student sebenarnya akan dapat 35 and above. Dan ada student yang dapat fully 40% dalam tangan. Faham? So kamu pun mampu untuk dapatkan 40% dalam tangan. Okay. Maksudnya 40% kamu ni dah ada dah untuk exam akhir tu. PSPM tu. Okay. So grab siap-siap 40% ni. And then UPS. Okay. UPS menyumbang semua ni lah. UPS 1 sehingga UPS 3 menyumbang 20%. UPS ni agak mencabarlah sebab soalan. Okay. Bila soalan quiz. Okay. Ni soalan quiz lah. Kamu tak boleh bincang. Okay. Yang ni boleh bincang ni. Individual assignment, group assignment boleh bincang. UPS tak boleh. Okay, sendiri. Sebenarnya UPS ni student susah lah nak dapat 20%. Okay, yang paling tinggi pun. Yang paling tinggi ada dapat 19 point something. Nak dekat 20% lah. Okay. InsyaAllah. Yang excellent student possible untuk dapat 20% dalam tangan. 20% dalam tangan. Dan markah paling rendah. Okay, 20% ni, okay. Yang terendah yang madam pernah yang madam pernah check. Terendah dalam 5%. Terendah lah. Sebab apa? Sebabnya dalam UPS 1 dapat kosong. Ada yang dapat kosong. Okay, sedih lah. Madam tengok pun sedih. Sebab apa? UPS 1 hanya 2 chapter sahaja. Okay, dia tanya pasal 2 chapter. Supposedly 2 chapter tak banyak benda yang kamu kena study. Okay, bila tak banyak benda yang kamu kena study, maknanya kamu boleh perform. Okay, so that's why I ask your trust, okay, untuk belajar betul-betul. Untuk faham betul-betul. Kalau ada masalah, tanya madam. Okay. So total semuanya ialah 60%. Kamu boleh dapat 60% dalam tangan before PSPM 1. Nampak tak? Okay. Kamu boleh dapat. Okay. 60% tu dalam tangan dah. Sebelum PSPM kamu. Banyak tak 60%?
Kelas banyak tak? Banyak. Banyak. Banyak, banyak kan? 60% dalam tangan banyak. Kamu dah lulus dah 60% tu. Tapi janganlah berhenti takat 60% tu je kan. Kena perform PSM sama. Nah. Okay. Baik. Okay. Kemudian, okay. Mari tengok PSPM. Dalam PSPM, kita ada PSM mestilah 100 marks. Okay. Ada part A and part B. Part A, 3 question sahaja. 3 soalan sahaja yang membawa peruntukan markah 25%. Part B, 7 questions. Peruntukan markah ialah 75%. Okay. So, part A, chapter yang masuk ialah 789. Part B, 12589. Nampak tak? PSPM pun dia bagi tahu dah chapter apa yang masuk. Part A, 3 soalan. Maksudnya 3 soalan, 1 soalan chapter 7, 1 soalan chapter 8, 1 soalan chapter 9. Dia dah bahagi siap-siap lah. Part B, 7 soalan. Okay, so kat sini ada chapter 1, 2, 3, 4, 5. 5 chapter sahaja yang masuk. 7 soalan. Chapter mana yang dia akan bagi tahu, dia akan tanya lebih? Chapter mana yang dia akan tanya lebih? Chapter 8. Chapter 8 dia akan tanya lebih. Nah. Chapter 8 dengan chapter 9. Okay. Chapter 8, chapter 9. Ataupun chapter 5. Ha, yang ni chapter yang mungkin dia akan tanya lebih kat kamu. One two tak? One two dia tak akan tanya lebih. Dia akan uji lebih kat kamu chapter 5 and chapter 8 or chapter 9. Okay. Alright, so itu sahaja untuk assessment kamu. Ha, Medan dah explain siap-siap lah. Apa yang ada, chapter apa yang ada, assessment macam mana. Okay, ada soalan? Wan Nurin Irdina. Ya, saya. Ada soalan? Buka kamera. Ada soalan, Nurin? Tak ada. Tak ada. So, total semua markah yang kamu boleh pegang dalam tangan sebelum PSPM 1 berapa? 40. Ha? 40. 40? Campur UPS? 40. Ha? Campur UPS berapa, Nurin? Sixty. Okay. So 60% tu kamu boleh dapat dalam tangan. Okay. Sebab benda dah jelas dah kat sini. Baik. Okay. So seterusnya. Nampak tak apa yang benda tunjuk kat sini? Nampak. Apa yang ditulis kat sini? Chapter 1. Okay. Chapter 1, number system and equation. Okay. Nampak tak kat sini? Highlight. Okay. Lecture 1 of 3. Ha, ni yang maksud madam ni. Bila lecture 1 of 3 maksudnya ini ialah satu jam, jam pertama. Jam. Okay. Jam pertama. Jadi video kuliah yang kamu akan tonton ialah lecture 1. Okay. Lecture 1 of 3 ni jam pertama. Okay. Jam pertama tu mesti dia akan habis sampai mana dia? Dia dah sediakan ruang untuk kamu nah. Okay. Dia dah sediakan ruang untuk kamu. Sebab apa dia sediakan ruang untuk kamu? Sebab mudah kamu nak selesaikan. Nak nak soft, nak tulis. Okay. So ni lecture 2 of 3 dah. Nampak tak lecture 2 of 3? Allah salah. Lecture 2 of 3. Nah. Maksudnya lecture 1 tadi, daripada awal sampai page 8 of 17. Okay. So, kuliah kamu yang kamu akan tengok tu mestilah sampai habis soalan ni. Example 10, solve the following equation. Dalam video kuliah dia akan tunjuk solution. Mesti dia tunjuk solution. Ni dia tunjuk solution. Ni pun dia tunjuk solution. Kamu kena
salin. Nah, kamu kena salin solution yang dia tunjuk dekat video ke kertas kamu. Supaya proses pembelajaran berlaku dengan lancar. Bukan tengok saja. Nah. Okay. Bukan tengok, tenung, tengok, tenung, dok. Tengok dan tulis. Tengok dan tulis. Tengok dan tulis. Okay, yeah, madam. Ya? Yeah. Ya. Yeah. Kalau macam tu kan, jadi madam cakap boleh solution before you. Ya. Yeah. Tapi tadi saya try macam benda belajar, tapi saya try keluarkan dulu. Masa saya buat dulu. Saya baru tak tengok dengan video. Oh. Kamu buat sendiri? Saya buat sendiri dulu, lepas tu baru nak write dengan video. Okay, baik. Boleh buat macam tu, tapi pastikan kamu betul-betul tengok apa yang video tu terang. Kadang-kadang apa yang kamu faham daripada sekolah, tapi apa yang kehendak video tu nak tak sama. Sebab apa? Sebab dalam number system ni, kita ada cara penulisan dia. Ada penulisan solution set, ada penulisan interval form. Dia nak dalam bentuk apa? Kalau dia nak dalam bentuk solution set, kamu kena tahu solution set macam mana kita nak tulis. Interval form macam mana kita nak tulis. Jawapan sama. Content tu kena faham. Okay. Madam yakin ada di antara kamu tak tengok video dia boleh buat semua soalan. Yes. Madam yakin ada yang boleh buat macam tu. Tak tengok video dia boleh buat semua soalan, tak ada masalah. Betul apa yang dia buat tu. Cuma dari segi konsep dan juga kehendak soalan tu menepati atau tidak. Tu sahaja. Sebab tu kena tengok juga video. Boleh kamu buat dulu and then tengok video. Tengok video dengan explanation betul-betul. Jangan tengok dekat solution sahaja. Dengar explanation dia dulu. Tak dengar explanation pun kamu boleh baca dalam buku tu. Nah, semua dalam buku tu. Explanation dari dalam buku. Okay. So kalau tak dengar explanation, baca buku modul kamu tu betul-betul. Baca. Jangan dapat nampak soalan, boleh buat ni, terus buat. Boleh buat ni, terus buat. Nah. So medium nak kamu create konsep tu daripada awal. Bila maksud medium kata create konsep daripada awal bagi betul tu, kamu buat soalan and then tengok, baca betul-betul modul tu. Baca betul-betul content chapter tu. Apa yang kamu buat tu seperti yang dia nak ke? Nah, selalu student chapter 1 dia boleh buat. Tapi masalah dia ialah give your answer in the interval form. Dia bagi solution set. Salah lah. Give your answer in the form of solution set. Dia bagi interval form. Salah lah. Nah, jawapan tu betul. Cuma kehendak soalan tu. Bagi menepati kehendak soalan. Tak ada masalah. Bagus. Well done Hidana. Hidana lah tadi eh. Good. Kamu dah buat soalan. Tak tengok lagi YouTube. Tak apa. Tapi kena tengok YouTube juga sebab content tu kadang-kadang lari. Bukan lari. Dia salah faham. Dia salah faham. Soalan nak macam ni, kamu bagi macam ni. Tapi jawapan sama je. Macam tu. Dia nak contohlah. Dia nak kamu pi KL naik bah. Kamu dia suruh kamu pi KL naik bah. Tapi kamu naik kapal terbang. Macam tu lah. Okay. Baik. Seterusnya, macam tu lah yang media nak explain pasal lecture ni. Okay. Bila maksud lecture 2 of 3 bermaksud ni ialah jam ke 2. Nampak tak media tulis? Nampak. Nampak ni yang media conteng ni? Lecture 2 of 3 ialah jam ke 2. Okay. Jam ke 2 maksudnya, okay, memandangkan hari Isnin kita, contohnya hari Isnin ialah hari kuliah kita. So 2 jam. Maksudnya 2 suku, 3 suku lecture 1. 3 suku, 4 suku lecture 2. Okay, faham? Kemudian untuk chapter 1, kita ada sampai lecture 3. Bila sampai lecture 3, ini bermaksud chapter 1 ada 3 jam kuliah. Tu maksudnya. Okay, 3 jam kuliah. Kemudian Medan nak tanya kamu. Okay, Medan nak tanya kamu. Satu minggu, jam kuliah 2 jam sahaja. Okay, contoh chapter 1 ada 3 jam. So maksudnya jam yang terakhir, jam ketiga kuliah untuk chapter 1 ni, kamu nak tengok hari apa? Siapa ada jawapan?
Wan Siti Aisyah. Dengar betul-betul eh? Soalan Madam tadi, Madam tak mahu ulang. Madam bukan siaran Astro. Ya, Madam. Okay. Ha. Kamu nak tengok lecture ketiga hari apa? Waktu lapang. Bagus! Pandai! Well done! Okay. Thank you Wan Siti Aisyah. Bagus, jawapan yang mantap. Excellent. Mudah-mudahan excellent student juga. Okay. Okay. Apa yang Madam nak tekankan kat sini? Kamu tak semestinya kena tengok kuliah pada waktu kuliah. Okay. Kuliah hari Isnin. Contoh, Madam bagi contoh lah. Madam tak bagi tali kuliah kita hari apa. Okay. Kuliah hari Isnin. Contoh, kuliah hari Isnin. Dua suku, empat suku. Chapter 3 tadi 3 jam kuliah. 2 jam dah settle. 1 jam lagi nak tengok bila? Tengok minggu depan lah hari Isnin waktu kuliah. Jangan. Kalau boleh jangan ada mindset tu. Waktu lapang, tengoklah. Kan? Waktu lapang, tengoklah. Waktu lapang faham kan? Okay. Kamu tahu peruntukan masa kamu. Kalau rehat kamu, waktu rehat kamu dah rehat dah. Relax, tak ada apa lah nak buat. Tak apalah, tengoklah kuliah. Okay? Janganlah pula, tak ada apa nak buat, buat benda lain lah. Tak ada apa nak buat, buat benda lain lah. Peruntukan masa. Okay, sekarang ni kamu dalam fasa belajar. Okay, dah rehat, dah tak ada apa nak buat. Okay, jomlah tengok kuliah. Cukuplah rehat. Cukuplah tidur, jom tengok kuliah. Jangan tunggu masa seterusnya baru nak tengok kuliah. No. Okay? Terus tengok kuliah waktu tu. Waktu yang kamu lapang. Okay? So, better satu minggu tu untuk chapter 1 lah contohnya, kamu dah habis lah kuliah 3 jam. Biar kamu menggunakan masa kamu dengan efficient. So that kita boleh guna masa yang lebih untuk topik yang bermasalah. Chapter 1 mudah. Chapter 2 mudah. Chapter 3 mudah. Chapter 5. Okay. Lepas tu kalau boleh keep on the momentum. Nah. Okay. Kemudian kalau kamu tengok kat sini. Okay. Lecture 3. Dah settle. Belajar. Nampak tak? Ni tutorial. Tutorial nampak? Nampak. Okay. Lepas habis kuliah, kamu akan terus ke tutorial. Tutorial 1 of 3. Maksud tutorial 1 of 3 bermaksud habis lecture 1 dah boleh buat tutorial. Habis lecture 2 dah boleh buat tutorial 2. Habis lecture 3 dah boleh buat tutorial 3. Itu maksudnya. So kamu tak perlu nak tunggu habis semua kuliah tengok lecture 3 of 3 baru nak start buat tutorial 1. No. Setiap peruntukan tutorial ni dah diperuntukkan soalan dia menepati kuliah yang ditetapkan. So kalau kuliah kamu hari Isnin, lecture 1 sampai lecture 2 dah settle, tutor kamu tutor 1 sampai tutor 2 dah settle. Kamu boleh teruskan tutor 3 dengan lecture 3. Okay? So Madam tak mahu kamu tak faham lagi pasal ni nak. Madam tak nak masuk kelas tutor tak buat soalan. No. Bukan macam tu. Masuk kelas Madam, tutor mesti siap. Pelajar-pelajar Madam sesi lepas memang macam tu. Bukan setakat pelajar Madam saja. Semua pelajar-pelajar kursus matematik perakaunan sebelum masuk kelas tutor, siap tutor. Hanya bincang tutor sahaja. Okay. Okay, ni tutor 3. Answer. Kamu jangan lupa answer diberi. Ada jawapan eh. Madam ada slide dah jawapan sekali. Okay. So kamu boleh rujuk jawapan tu. Kadang-kadang student ni jawapan dapat. Tapi tengah-tengah jalan penyelesaian tu yang salah. So end up markah dia macam mana? Markah dia kurang lah. Okay. Kemudian seterusnya kamu nampak ni extra exercise. Sekejap. Ada extra exercise kan dalam modul? Betul tak ada extra? Hello? Betul. Okay. Okay, Liana ada ni. Okay, dalam
modul madam yang madam bagi ni ada extra exercise. Dalam tutur, okay, madam hanya bincang tutur. Okay, kalau kita dah settle tutur, kita akan proceed ke extra. Maksudnya, kamu jangan buat lagi extra exercise ni. Settlekan tutur. Extra ni hanya extra sahaja. Okay, hanya extra sahaja. A madam, tutur mesti siap. Extra ni soalan yang berulang. Okay. Okay. Kemudian answer pun diberi untuk extra exercise chapter 1. Okay, answer pun diberi. Dan begitulah seterusnya. Kat sini kita ada chapter 2. Okay. Alright. Yang tu saja kuliah. So, pasal kuliah. Madam nak kamu tengok kuliah di luar jam waktu kuliah. Maksudnya tak perlulah nak tunggu waktu kuliah. Tak perlu. Madam tak mahu kamu tunggu-tunggu waktu kuliah. Sabtu Ahad kamu ada. Sabtu Ahad kamu ada. Takkan Sabtu Ahad tu kamu nak rehat sepanjang hari. Sabtu Ahad saya dah tengoklah video kuliah tu. Jangan tunggu hari Isnin ataupun hari kuliah baru nak tengok. No. Okay. Then pastikan kuliah kamu, suppose sini ada masalah untuk pre-nota kuliah. Media nak tanya. Ada yang bermasalah tak untuk pre-nota kuliah? Siapa ada masalah? Beritahu media, ramai tak yang bermasalah? Semua okay ya? Eh? Oh, Akman. Okay, Akmal lagi. Ramai tak yang masalah? Tolong angkat tangan. Siapa yang masalah untuk pre-nota kuliah? Angkat tangan. Akmal, Umi. Lagi? Ada. Madam, sebab bila nota kuliah ni ialah nota yang kamu belajar. Bila nota yang kamu belajar ni, nota ni lah yang akan kamu rujuk untuk buat soalan. Buat soalan ke, buat PSPM, buat apa, past paper PSPM ke, memang kita akan rujuk nota ni. So sebaiknya nota kuliah kamu print, cubalah print. Cuba dapatkan print satu buku siap-siap. Kalau dulu pelajar di kolej matrikulasi, kami sediakan buku dan mereka kena bayar. Okay. Okay. Pesyarah buat buku modul dan pelajar akan beli buku tu. Bila beli dia buat atas buku tu je lah. Okay. Tapi mainkan kamu di rumah, madam sarankan cuba print. Okay. Bentukkan satu buku. Jangan hilangkan. Okay. Jangan hilangkan. Madam akan minta. Okay. Madam akan minta. Bila nak tengok. Tak kisahlah kamu nak buat. Yang ni kamu print lah. Cuba dapatkan print. Nah, cuba print satu buku tu. Kalau dulu pelajar kat sini bayar dah RM15, RM16 untuk satu buku. Cuba kamu spendkan RM20 untuk buat buku modul kamu. So that kamu nanti nak belajar senang. Boleh tak madam minta yang tu? Akmal, Hairia, Umi tadi. Yang lain okey ke? Siap media nak tahu. Media tahu betul-betul ni. Berapa orang yang tak boleh print? Berapa orang yang tak boleh print? Tadi Akmal. Lepas tu Umi kat dalam media. Semua boleh print ya? Lain daripada dua orang ni. Kalau semua boleh print, alhamdulillah. Okay? Good. Kalau semua boleh print, okay? Tunggu media akan minta bukti kat kamu. Apa yang kamu buat kat kuliah, nota kuliah kamu. Media akan minta. Lepas tu media tanya siap-siap. Okay? Media tanya siap-siap. Jadi Akmal, Akmal dengan Umi. Cik Medan akan minta bukti yang kamu buat kuliah, nota kuliah. Okay. Alright, seterusnya ialah pasal mind map setiap chapter. Okay, mind map setiap chapter.
Bila dah siap kuliah, okay, contoh chapter 1 tadi ada lecture 3 of 3. Habis lecture, betul kan? Habis lecture 3 of 3, Medan nak kamu buat mind map. Okay? Medan nak kamu buat mind map. Dia tunjuk mind map kamu. Ada mind map. Mana nanti lah Medan tunjuk mind map. Mind map. Mind map faham kan? Pertamina. Pertamina maksudnya simple. Okay? Habis kuliah, Medan nak mind map. Prepare your mind map. Okay? And then untuk sediakan buku yang proper buat latihan tutorial. Buku. Sediakan buku. Madam nak kamu sediakan buku. Buku tebal. 200 pages kalau tak silap madam. 200. Buku tebal. Tak kisah buku macam mana pun. Jadi madam nak buku. Okay. Madam nak buku kan. Okay. Buku so that kamu senang nak buat revision, kamu tak ada lah nak hilang merata-rata, sediakan satu buku yang tebal. Bukan kulit keras nah, kulit lembut pun tak apa, asalkan tebal, mereka tebal. Okay. Buku untuk tutorial. Ya, yes, Sidana. Aha. Untuk buat soalan tutorial. Yes. Kalau tak print tu tak apa. Tak print tu pun tak apa. Janji soalan tutorial semua siap dalam buku tu. Sebab Medan nak tengok penyelesaian soalan tutorial. Okay. Sebab soalan tutorial tadi semua rapat-rapat. Soalan tutorial rapat-rapat. Bila rapat-rapat mana kamu kena sediakan buku. Yang kuliah dia memang dah peruntukan ruang untuk kamu buat solution. Sebab tu kamu kena print. Kuliah dia dah peruntukkan siap. Cuma tutorial dia tak letak ruang untuk kamu. Okay. Baik. Sebab tu Medan nak prepare buku nah. Semua dengar nak buku, Medan nak buku untuk tutorial. Buat semua latihan tutorial dalam buku tu. Tak mau hilang-hilang. Tak mau paper. Paper sekejap lagi. Tak, saya letak dalam file ni Medan. Macam. Dia macam-macam main. Okay, kemudian. Okay, Medan tanda ni apa yang Medan dah habak kamu kan. Jangan kata Medan tak habak. Nanti Medan akan peringat dalam grup GG. Okay, grup GG nanti Medan akan peringat. Dia akan buku yang proper. Kemudian okay. Pastikan. Pastikan. Latihan tutorial. Soalan tutorial siap sebelum masuk kelas. Okay, tutorial kita ni combine ni. Pastikan tutorial kamu siap sebelum masuk kelas. Okay. Kemudian jangan tangguh soalan. Okay. Medium nak tanya, kamu akan kamu dah dapat tak notification berkaitan dengan okay. Kamu dapat notification berkaitan dengan OneNote. Medium ada buat OneNote untuk kamu satu kelas. Ada dapat tak email ke? Medium guna email 365 kamu. Ada dapat tak? Ada. Ada. Alhamdulillah. Madam pun nak present kamu. Okay. Nampak tak apa yang Madam present? Amira Batrisya? Ya, saya. Amira. Nampak tak yang Madam present? Dah nampak. Nampak dah? Madam present apa? OneNote. Okay, Madam nak tanya kamu. Semua dapat tak notification berkaitan dengan OneNote ni? Semua boleh buka tak? Okay, apa yang ada dalam OneNote ni ialah okay, Madam buat buku untuk kamu.
kat sini untuk kelas A 3T1 ada Aisyah Ayu ni, ada Amira Patricia, ada Daniel, ada Haji Adam, Yusuf Imran, Aishwa, Aisyah, Hidayah, Humaira, Liana Adani, Danisha, Farha, Syafika, Syamimi, Putri Izi, Hani, Yasmin. Semua ada dalam ni. Okay. Kemudian setiap antara kamu ni, madam dah buat section. Ada lectures, ada tutorials, ada assignment. Boleh buka tak? Cheng An? Cheng An, how to pronounce your name? Is it correct? Yeah. Yes, yes. Yes. Okay. Or do you have any nickname? No. No. So Cheng An. Yes. Okay. So Cheng An, can you open tutorials section? What can you see? Oh, I don't know how to open this. Oh, you don't know how to open? Yes. Okay. But you get the notification? No. You didn't get anything? Yes. Okay. Tak apa sebab madam kalau boleh medium nak guna medium OneNote ni untuk assess kamu punya tutorial, kamu punya lectures. Okay. Sebab apa? Sebab bila kamu dah buat tutorial, kamu tangkap gambar, kamu letak kat sini. Bila kamu letak kat sini nanti, ni kan ada untitled page ni, kamu boleh buat page kamu. Okay, page 1 ke ataupun tutorial 1 ke tutorial 2 ke. So benda ni takkan hilang. In case kalau kamu terhilangkan buku, terhilangkan kertas, terhilangkan konten kamu tu, kamu dah ada backup konten dalam OneNote. Nah. Sebab tu madam buat siap-siap macam ni. Okay, tapi madam concern juga untuk kamu punya capaian. Kamu dapat tak dapat notification? Sebab apa? Sebab madam guna OneNote ni, madam guna kamu punya email 365. Cuba semua kamu tengok email 365 kamu. Kod-kod ada dekat email 365. Cik En? Boleh tak? Okay. Boleh capai tak email 365 kamu? Sebab madam guna kamu punya office 365 kamu tu. Okay. Nanti saya check sekali. So boleh tak untuk hari ni, madam bagi masa untuk kamu explore OneNote. So that kita boleh guna OneNote sebagai medium untuk kamu letak tutorial, letak lectures, letak assignment kamu. Supaya benda tu jadi tersusun. Nah, kamu tak ada dalam terhilang mana. Kalau terhilang pun kamu dah ada backup dalam OneNote. Okay? Kamu ada backup dalam OneNote. Ya Farah. Farah ha? Farah Insyira. Belum. Farah Nishira, ada nak tanya apa-apa ke? Tak ada. Okey. Belum. Hello. Hello, ya. Yeah. Nak buka Amin. Buka OneNote tu macam mana? Buka OneNote macam mana? Okey. Sebab sekarang ni, madam create OneNote ni guna kamu punya email 365. Oh, masuk je no. So macam mana nak masuk ni, kawan-kawan je tak masuk, tolonglah Amir ni. Cik Anne boleh masuk dah email 365 kamu tu? Tak boleh. Tak cuba lagi ke? Ana cuba guna like email like that. Yes. Okay. Cuba buka Microsoft Office 365. Payah no, dia pun bagi email kita. Susah. Media nak kamu cuba buat sekarang. Cuba explore. Yeah. Yes, sudah share. Tak dapat notification tu. Sudah share kejap nah, biar nak tengok. Sudarshan A3T? T2 kan? Dia Sudarshan.
Tolong explore by now so that kita boleh tahu boleh guna ataupun tak boleh guna ataupun we need another medium so that I can see your work. Sudarshan. Sudarshan ada kat sini? Madam, saya pun tak dapat notification. Tak dapat. Sekejap. Tak ada siapa yang dapat? Adakah yang dapat? Saya dapat. Dapat, alhamdulillah. Saya dapat. Dapat Madam. Tak dapat? Dapat noti tu kat mana, Madam? Dapat noti. Kejap, mari kita lihat. Siapa yang dapat tadi? Saya. Cahira Balkis. Cahira Balkis. Cahira Balkis. Boleh, boleh, boleh tolong ni. Kamu guna laptop ke guna phone ke guna apa? Untuk buka Microsoft tu ke? Ya. Ah, saya guna kat apa? Kat laptop guna apa? Google. Saya buka Microsoft 365 ni, dulu. Syaira. And then saya Syaira. Ni, kamu ya. Kamu present boleh? Ha? Ha. Kamu present. Macam mana kamu buat? Yalah. Ha, semua dengar, semua dengar. Ha, Syaira, macam mana apa first thing first yang kamu buat? First thing first, saya buat apa? Ya, saya tak reti lah. Ya. Tak apa, okay. Kita kena reti. Ya. Sharing is caring. Ha. Okay. Try. Allah, gementar. Okay, sekejap. Saya ni nak share tekan ni eh. Tekan present. Apa yang dia tulis present now tu. Sekejap. Ada kat button bawah tu present now. Present now. Your entire screen. Dekat tapak tangan tu, tepi tapak tangan. Ha ha ha. Madam. Ada. Yo, Amir. Madam, saya juga dapat lah. Yang nama ayah, alhamdulillah. Well done. Madam nak share juga. I share juga. Sekejap, macam mana nak share? Sekejap, okay. Ni. Nampak tak sekarang? Nampak tak? Present. Kamu tekan present lagi. Tak. Katakan dah. Tapi dia. Katakan dah. Dia tak faham bahasa. Dia tak faham bahasa. Saya dah tekan. Lepas tu dia kata share your entire screen. Lepas tu dia tak boleh nak tekan share. Maksudnya tekan tapi, share. Kamu kena pilih kot. Bila present now, dia akan tanya. Oh ya ke? Dia selain entire screen ada a window. A window ke a tab ke? Dah. Ha. Dah nampak? Dah. Kejap. Okay. Nampak tak? Nampak. Okay. Korang. Okay, tengok cikgu Syaira explain. Alamak. Okay, lepas tu buka office ni. Lepas tu korang sign, log in lah. Tapi rasa kalau guna phone lagi senang kot. So, okay. Yang ni kan waktu kita ada dekat portal, ada dekat KMP punya portal tu kan cikgu ada kasi nombor account. So korang tap je balik. Macam kalau Syaira punya ni this one. 211 yang ada dekat tu. Korang buka balik lah website tu. Tu korang kalau korang screenshot ke. Dekat iSIM lah. iSIM.
ID portal tu. Kalau korang, takkan korang dah upload kat IC korang. Yes. Copy paste lah. Password apa korang? Password YC eh. Password kat situ ada ke kan? Gitu. Oh okey. Dah bagi password sementara ke? Hai. Kat situ. Ni apa pula ni? Ajak. Jangan marah Amir. Silap Amir. Tadi dia. Mana ada? Ada. Banyak. Oh. Lepas tu dah masuk. Ni yang madam kasi kat Syaira. Ya benda ni. Ni yang madam Syaira. Ni yang madam kasi kat Syaira. Macam tu. Tak okay. Boleh. Kejap, jangan present kat madam nak tengok tu. Gitu. Boleh tak Amir? Amir. Boleh. Boleh dah. Lepas tu dekat ni pun ada boleh download. Boleh download apps. Ada app dia. Oh kat dia. Sekejap sabar. Sabar. Dia stop presenting dah. Dah download lah kat dia pun. Download. Ada. Okay. Kejap. Saya dah teruskan presentation ya. Tengok tu. Kejap. Apa tu ni lah. Ni yang medium suruh kau nak tangkap gambar nanti letak kat sini. Macam tu. Dah lambat ni. Weh, madam pergi mana? Madam kat mana? Ya Allah. Dah boleh stop ke korang? Korang nak tengok lagi ke? Tak boleh, tunjuk lah. Tunjuk je eh. Okay, dah tahu dah kan? Kalau ni, tak tahu boleh lah tanya. Alah, macam cikgu pula. Tadi. Eh, madam left lah. Tak tahu. Korang tengok kan lah. Left. Oh, ya ke? Cik, rasa macam mana? Madam hilang lah. Oh, madam tak left lah. Dia hilang dia. Dia lah, aku suspect. 2, 4, 3, 4. Tu korang kalau nak cari dekat Google ke apa Play Store dengan App Store, search OneNote tau. OneNote, Microsoft OneNote. Okay. That one is easier I think. Sorry. Biasa. This is what we call work from home. Madam tinggalkan saya. Thank you Syahira for your presentation. Okay.
Apa ni? Iman Haziq. Madam, saya punya office kosong. Tu kosong. Okay, dah. Iman, apa tu kosong? Cik, saya punya pun sama. Cik, kosong. Tak ada apa-apa. Saya tak ada lelaki lah. Syairah, jangan stop presenting eh. Madam nak cakap sikit. Tak apa. Sekejap. Syairah. Okay. Iman, apa maksud kosong? Tak dapat eh? Tak. Tak dapat. Sebab kamu ada lagi email C65? Ada. Dah ada dah? Dah. Okay, jadi Madam kat bagi kat. Jadi kamu bagi kat Madam and then Madam kat add kamu. Okay. Alright. Baik kat Madam. Baru dapat kan? Ya. Yeah. Okay, good. So, kalau kamu tengok yang saya present tadi, okay, ni ialah kamu punya notebook. Madam dah buat siap-siap dah kat situ. Ada assignment, ada lectures, ada tutorial. Okay. Syahira, boleh tak tolong buka lectures tu? Section lectures tu. Kamu tekan lectures ni section tu. Okay. Lepas tu kamu add page. Kan ada add page bawah tu kan? Add page. Okay. Cuba kamu type dekat untitled page tu. Kamu boleh edit lah nama kat situ. Cuba kamu edit untitled page tu as lecture 1. Ni tu. Yang pertama sekali tu kan kamu edit. Boleh edit. Kamu boleh edit lecture 1. And then kamu boleh letak gambar. Okay. Syairah tunjuk sikit macam mana letak gambar. Gambar eh. Okay. Letak gambar. Tu kamu nak insert tu. Kat atas tu ada insert, button insert. Mana gambar? Tak kisahlah kamu nak insert apa. Gambar ke, from file. Okay. Tak kisahlah kamu pilihlah contoh. Choose, kamu kena tekan choose file. Okay, kalau Akhmeda rasa kalau dekat phone pun kamu boleh tangkap gambar kan? Kamu tangkap gambar, kamu punya solution tu and then kamu letak dekat sini pun boleh. Nah. Ni gambar apa ni? Gambar. Macam tu lah. Gitu. So kamu letak gambar tu nanti medium boleh check. Medium boleh tengok kamu punya solution. Okay, apa lagi button yang kamu ada kat sini? Tengok open in desktop app. Tu ada desktop app kat kamu tu. Okay. Lepas tu insert tadi. Button insert ada apa tadi? Button insert kamu. Sebab kelas notebook kamu tak sama macam kelas notebook madam. Kelas notebook madam tadi semua kamu ada. So madam boleh tengok semua kamu. Kelas kamu ni, notebook kamu ni, kamu sahaja boleh tengok dan madam pun boleh tengok. Okay. Orang lain, notebook dia. Orang lain tak boleh tengok. Tapi madam boleh tengok kamu semua. Okay. Insert picture tu, insert file pun boleh. Insert file. Okay, in case kamu simpan kamu punya solution dalam bentuk PDF kan. So kamu boleh insert file. Insert file print out kan, insert file attachment pun boleh. Tak ada masalah. Nanti dia akan cari je kamu punya file tu. Boleh. Okay. Alright. So ada masalah. Siapa ada masalah untuk buka OneNote ni? Sebab apa Madam guna OneNote ni, dia ada banyak apps lain. Contohnya macam Google Classroom pun ada. Ada lagi lah, tapi Madam dah guna Google Classroom. Bila guna Google Classroom, dia tak sistematik, dia tak nampak semua benda kat situ. Madam kena buka macam ni, buka banyak button sikit. Bila ada kelas notebook ni, Madam lagi familiar sebab Madam dah nampak nama kamu. Okay, Madam nampak nama kamu dan dia terus relate dengan kamu punya Office 365. Okay, Madam mudah buat buku kamu tu. So nama-nama kamu yang Madam buat buku tu bukan Madam tulis tau. Madam ambil daripada kamu punya email tu. So Madam ambil email kamu, dia memang terus detect. Sebab email tu ialah email unik kamu. Tu orang kata email unik. Dia dapat tahu kamu ni siapa. So dia tulis exact nama kamu. Tu yang mudah tu. Lepas tu di sini macam buku Syahira ni, dalam ni ada assignment, ada lectures, ada tutorials. Kamu boleh edit. Ni page yang kamu boleh edit. So kamu boleh tambah page, kamu boleh masukkan semua tutorial yang kamu dah buat, masukkan lecture yang kamu dah settlekan, lengkapkan. Then nanti assignment madam letak je kat sini. Nanti madam akan check dekat sini. Bila madam check dekat sini, kamu akan dapat feedback tu terus. Madam boleh check. Okay, madam boleh edit di sini. Bila kamu buka, maka kamu akan nampak apa yang madam edit. Okay. Kalau kamu tengok ada collaboration space kat situ kan, ada collaboration space kan?
Kejap. Okay, kamu nampak tak collaboration space tu? Ada kan collaboration space? Ada. Sekejap eh. Sekejap lah, maybe. Okay. Cuba edit kalau pasal space tu. Syaira. A331. Ni. Cuba edit tengok kalau pasal space. Ah ya. Ah kamu add page. Kamu letaklah tutorial 1. Kamu A3. Kamu A3 T3. Kejap. A3 T3. Sekejap eh. Syahira Balkis. Sekejap. Online itu sekali. Sekejap dah pulak. Sekejap eh, Madam nak cuba tengok Syaira Balkis. Okay. Cuba kamu tengok ni. Sekejap eh, Madam cuba. Kamu present kan Syaira? Ha, tengah. Ya, betul. Okay. Nampak tak apa yang medium edit? Dekat kamu punya, cuba ambil kamu punya section lectures. Cuba lecture, ambil lecture, okay? Cuba ambil ambil lectures kamu tu. Tekan. Ambil lecture 1. Siapa yang cari nama? Madam. Yes, Madam ni nama. Okay. Yang ni siapa pula, okay. Madam? Jadi? Tak ni. Madam lah tu. Ada orang tulis. Apa? Ada orang tulis. Mana? Mana? Sini. Sekejap, mana? Macam aku nak buka ni? Mana? Buka lah. Oh, sekejap. Ni. Kat mana? Ada orang ada buka. Ada orang tulis kat sini tadi. Mana? Lah, mana dah? Collaboration space. Ni, ada orang tulis. Okay, mana? Okay. Tulis. Okay, ni siapa tulis ni? Oh, orang lain boleh tulis. Siapa ni? Ni collaboration space ni maksudnya semua orang boleh tulis. Siapa tulis ni? Aku. Oh, Madam boleh edit bahagian lecture kami. Siapa yang buat ni? Siapa yang tulis ni? Tak tahu. Pandai. Oh, Farah Insyira. Farah Insyira ke yang tulis? Bukan. Oh, siapa yang buat? Amir Fidaw yang buat? Okay, so collaboration space tu ialah space yang kita boleh, kita semua boleh tulis. Okay. Sekejap. Mana collaboration space ni kita? Kenapa tak ada dah tadi collaboration space ni? Ni kalau media tulis collaboration space ni nampak tak? Tak collaboration space eh. Tak ada pun. Madam cuba tulis. Nah.
Kejap boleh tulis. Eh, boleh tulis apa ni? Using collaboration space. Nampak tak? Nampak. Boleh tulis apa? Siapa? Siapa tu? Oh. Dia dah padam dah. Amboi dia ni dia main-main pula ni. Bukan online ni, dalam A33 juga ni. Orang lain tak boleh main. Amir Firda? Oh yeah. Adakah anda? Okay. Jadi, baik ni lah OneNote. Okay, ni lah OneNote lah. So hari ni kita bermain-main dengan OneNote. Di mana dalam collaboration space ni, using collaboration space semua boleh. Kelas lah, kelas ni. A3, T3. Okay. Semua boleh edit. Semua boleh tunjuk. Kat sini apa? Madam kat sini apa? Madam. Macam tu. Okay. Kemudian yang Syahira Balkis tadi, cuba kau buka buku kamu, Syahira. Buka buku kamu tadi kan? Buka buku kamu. Okay. Dan lecture tadi. Okay. Lecture 1. Yeah, I'd love. Okay. Lecture 1. Medium boleh edit. Medium sahaja boleh edit ataupun medium sahaja boleh check buku kamu. Kawan-kawan kamu takkan dapat. Okay, macam tu juga yang lain pun. Okay, Yasmin ada buku Yasmin. Cheng An ada buku Cheng An. Jiahui ada buku Jiahui. Ya, ya. Betul tak medium sebut nama ni? Nah. Amira ada buku Amira. Hui Ping ada buku Hui Ping. Nadia Wahida. Allah banyaknya. Okay, medium akan cuba ingat nama kamu. Nah, medium akan cuba ingat. Okay. Alright. So, boleh kita guna OneNote class? Boleh. Amir, boleh. Amir, jangan marah. Amir, jangan marah. Okay. Boleh. So, kita dah set. Semua pasal OneNote, kamu boleh access kat sini. Okay, nanti tengoklah kalau medium nak tambah section untuk kamu, medium akan tambah. Bila medium tambah, kamu akan dapat, kamu akan dapat section tu. And then kamu boleh edit lah. Okay, so kita akan guna OneNote sebagai medium untuk kamu letak soalan tutorial. Basically medium nak tengok tutorial. Dan juga lecture tu yang penting. Sebab tadi lecture dua orang yang masalah untuk print Akman dengan Umi. Okay, nanti apa medium akan contact Akman dengan Umi ni. Okay, yang lain medium harap medium akan dapat dekat sini gambar lecture kamu yang kamu dah lengkapkan. Okay. Alright, and then apa lagi media nak tanya tadi? Okay, untuk pembahagian masa kuliah dan tutorial. Bila kita nak buat kuliah, bila kita nak buat tutorial. Baik, di sini media merancang. Okay, media merancang. Masa kuliah kita ialah hari hari Rabu pagi. Media rancang lah. Itu perancangan medium masa kuliah hari Rabu, hari Rabu pagi, which is lainlah 8:30 sampai 10:30. Tapi macam medium kata, medium pesan, medium tak mahu kamu tengok kuliah waktu sebelum masuk kelas. Elok kan, kalau boleh tengok awal, tengoklah awal. Kalau boleh tengok awal, tengok awal. Okay, kalau pelajar sesi lepas, okay, medium bagi tahu, pelajar sesi lepas dia tengok awal. Bila dia tengok awal, apa yang dia buat pada waktu kuliah dia? Dia datang jumpa medium. Dia contact medium. So 2 jam tu dia boleh contact madam. Sebab dia dah tengok dah kuliah pada awal. So 2 jam kuliah dia, dia buat apa? Dia nak contact madam, dia nak tanya madam sendiri. Tu perancangan ataupun pengurusan budak sesi lepas. Bila kita bagi video kuliah, dia tengok siap-siap video kuliah. And then jam kuliah yang ada tu dia akan consult dengan lecturers. Dan madam harap macam tu jugalah dengan kamu. Tengok kuliah waktu lain. So kita boleh guna 2 jam kuliah kita tu untuk consultation. Siapa ada masalah tanya. Apa ada masalah? Tanya. Nah, kan pasti tengok kuliah tu. Kemudian, okay, macam media kata tadi, media peruntukkan 8:30, 10:30, 2 jam kuliah hari Rabu. Okay. Kiranya, okay, ni masa kuliah kita ni kan? Ni masa kuliah kita, maksudnya masa ni, kalau lah kamu dah habis tengok kuliah kan? Okay, habis tengok kuliah, kita boleh konsert. Abang media, media dia buat kelas, media nak buat kelas. Okay. Tapi, macam medium sebut dalam SOP kuliah, medium nak 10 minit semua tengok meet. Masuk meet dulu.
And then baru tengok kuliah apa semualah. Kan? Madam dah bagi tahu kan SOP kuliah. 10 minit pertama tu Madam nak semua online. Madam nak semua online dulu, Madam nak tengok dulu, Madam nak check kehadiran dahulu. Okay, lepas Madam check kehadiran, barulah siapa ada masalah boleh tanya, siapa nak tengok video boleh buat video, siapa nak buat tutur masa tu pun boleh, tak ada masalah. Nah, okay. Tapi Madam harapkan masa tu kita boleh buat tutur ke, kita boleh bersoal jawab ke, siapa nak tengok kuliah tengoklah. Okay, tak ada masalah. Kadang-kadang yang tengok kuliah tu bukan tengok kuliah untuk chapter tu, dia tengok kuliah untuk chapter yang seterusnya. Yang selalunya, selalunya kes ni untuk excellent student lah. Okay, dia dah habis dah, dia siap semua dah. Dia nak proceed ke next lecture pun tak ada masalah. Dia boleh tengok. Okay, selalunya Chinese, okay, Malays pun ada yang excellent tu, dia boleh tengok je kuliah yang seterusnya. Madam tak ada masalah. Siapa yang ada masalah tanya, tanyalah waktu tu Madam ada. Okay, dua jam pertama tu. Okay, jadi hari Isnin petang masa tutur wajib. Masa tutur macam ni lah, kita akan berinteraksi macam ni dan Madam akan tengok buku nota kamu ni, yang one note kamu ni. Madam pilih lah. Amai ni Madam nak tengok A3T1 lah. A3T1. Madam pilih lah nama. Yang pasti mesti ada dah dalam ni. Contoh minggu depan tutur 1. So tutur 1 kamu mesti dah settle. Kamu tambahlah page ni. Madam dah buat section tutur. Okay, kamu add page tutor 1. Settle tutor 1 gambar kamu. Bukan gambar, gambar, bukan gambar diri kamu lah. Gambar solution kamu. Nah, gambar solution kamu tu. Letak kat sini. Nanti media akan pilih je siapa yang medium nak. Okay. Media akan pilih je siapa yang medium nak. Untuk smooth. Okay. Okay, yang dulu. Tutorial. Letak dalam ni. Kamu add lah page tutor 1, tutor 2. Boleh add lah. Boleh edit. Okay, so Isnin 2 suku, 4 suku masa tutur kita. Kemudian hari Rabu, hari ni lah. Sekejap lagi kan, pukul 11.12 kan? Pukul 11.12, 1 jam. Kita hari ni 3 jam lah. Alah. Dia ingat 2 jam tadi. Ada extra lagi kat kita kan? 1 jam lagi. Yes. 3 jam hari ni. Penat dah kah? Okay lah. Okay, kemudian satu jam seterusnya ialah untuk tutup. Faham lah? Jadi Isnin 2 suku, 4 suku, 2 jam tutup. Rabu 8:30, 10:30 kuliah 2 jam. Dan kita akan sambung dengan tutup 11 ke 12, 1 jam. Okay, so sekejap lagi siapa yang dah buat tu, siapa tadi yang dah buat tadi? Siapa yang dah buat tadi? Dah buat soalan tu? Ya, Dina. Bukan Dina. Apa buat? Syairah dah buat. Siapa yang dah buat tu boleh buat siap. Kamu dah boleh buat siap lah. Tak masalah. Pukul 11.12 minit tengok. Kita check sama-sama. Gitu. Okay, okay. Next seterusnya. Okay, Madam nak kamu lantik ketua dan penolong ketua. Ketua dan penolong ketua. Kenapa Madam? Okay, sekejap kita rehat kan? Alah, kita rehat. Kita bukan yang menggunakan proses berfikir yang banyak kan hari ni. Perlu rehat kan? Okay. Madam nak lantik ketua terlebih dahulu. Untuk A3T3 ada ketua dan penolong. Madam nak lantik. Ada tugas dia. Jadi Madam beritahu. Sebab di alam maya ni, bila di alam maya kita kena banyak penolong. Madam. Yes, Amir Fidah kan ketua? Tak, bukan, bukan. Apa, bukan sampai ke 10.30 je ke? 10.30. Lepas tu 10.30 sampai sebelah rehat. Lepas tu? Lepas tu kelalaian pula kan? Lepas tu mat lagi lah. Tak us. Ayah ke? Allah tak asyik nak tengok. Ayah, ayah ni nak tu. Patut lah lama. Sorry lah. Tak apa. Dengan marah. Masalah ada. Okay. Aduh. Aduh. Boring dah ke? Elok kan. Cara tengok. Aduh, ingatkan lah Isnin. Tadi pun sedap juga. Maksudnya saya sedang menguruskan masa saya dengan baik ni, Madam.
Ya. Tak apa, no problem. Okay, ni, A33, media nak ketua dan penolong ketua. Ya, anda tengok. Ketua dan penolong ketua. Ernie ada Ernie? Ada. Patin ada? Ada. Okay. Siapa boleh jadi ketua? Amir tak nak Amir? Haru kelas hari. Melah Amir lah. Amir dia macam concern sikit pasal masa ni kan. Dia boleh banyak. Ni madam, ni masa nak habis lah madam. Tengok jadual tapi salah madam. Macam mana Haru? Tak apa. Biasalah tu. Bukan manusia kalau tak melakukan kesilapan. Aduh. Kita ni manusia tak lari daripada kesilapan. Sebab itulah kita perlukan penolong. Tahu penolong? Tak. Amir Firdaus ketua. Nak hide. Ya Allah. Madam nak stop nak apa? Sharing ke? Sorry, Mei. Boleh stop tak apa? Semua okey kan? Boleh stop sharing tak? Syairah boleh stop sharing? Boleh. Alright, thank you madam. Okay, penolong. Penolong A33 please. Penolong. Sekejap, mari tengok ini. Penolong. Fatin. Are you there, Fatin? Fatin? Mana dia Fatin? Fatin Nadia? Ya. Boleh ke penolong Fatin? Diahui okey penolong? Cikgu saya tak tahu lah. Jauhi Yerdina Soleha. Ya saya. Ya. Mana Yerdina? Nak tengok gambar? Ya saya. Yerdina Soleha Hangkaisi. Kamera. Amir Firdaus ketua. Madam pilih lah nak. Okay. I believe in you so that kamu boleh buat. Kamu boleh tolong. Okay, Dina Soleha. Saat Madam pilih. Patin Nadia. Patin Nadia penolong. Teteh. Kali ini Medan akan beritahu tugas dia apa. Okay, Medan akan beritahu tugas. Amir Firdaus, Fatin Nadia. Okay, A33, siapa volunteer nak jadi ketua? A33. Ketua. Siapa boleh jadi ketua? Sebab madam tak boleh tengok kamu depan-depan. So bila tak dapat tengok depan-depan, bila kita boleh tengok orang tu depan-depan, kita boleh tahu dia punya peribadi, dia punya komunikasi macam mana. Okay. Tengok sekejap.
Siapa lagi ketua? Hakimullah? Hakimullah? Ya, saya. Hakimullah ketua? Ah, Nah? Boleh? Nampak muka ada bau-bau kepimpinan tu. Okay. Bau, ada bau ke? Benda concern jugalah sebab benda tengok rambut tu macam bau benda lain je. Di rumah Aisyah. Hakimullah. Boleh tu ada, boleh tu. Boleh tak Hakimullah? Cuba tanya orang lain. Cuba tanya orang lain baik. Boleh ada, Murshid. Murshid? Ada Murshid? Ya. Yeah. Murshid boleh tak Murshid? Buka kamera Murshid. Mari tengok kamera sikit. Ya. Murshid ketua? Takti, takti. Takti. Kam, kam. Alah semua kat sini je Murshid. Bagi, bagilah Hakimullah tu. Nampak dia macam layok sikit. Aduh. Chan Xiaoze. Xiaoze. Mana dia? Ada Chan Xiaoze. Betul ke media sebut nama kamu ni? Yes, madam. Xiaoze. Okay, dengar suara dah. Mana Xiaoze? Xiaoze, is it okay with you? Bolehkah kamu jadi ketua? Tak boleh. Ha? Tak boleh. Baiklah. Jadi, goes to Hakimullah. Ketua. Hakimullah ketua. Baik, penolong. Baik. Okay, good. Hakimullah ketua. Siap penolong. Syazah penolong boleh? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Penolong, penolong. Penolong je Syaza. Okay lah. Okay lah, good. How to pronounce your name? Betul ke? Mereka sebut? Betul. Kau ada nickname lain? Tak ada. Tak ada. Okay, baik. Alright, A3T1. Syairah penolong. Daniel. Daniel. Ha? Okay, baik Daniel. Ha? Yeah, yeah. Boleh. Daniel nak jadi ketua. Boleh. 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 Yang cakap boleh tu siapa? Amir. Daniel Aminul Rashid. Yes, madam. Boleh ketua? Boleh. Boleh. Daniel Aminul Rashid. Okay, ketua. Tak payah madam beritahu, ada peranan dia. Penolong? Syahira Balkis. Syahira tadi A3T3 eh. Syahira. A3T3. Kamu Syahira A3T3. Okay, tak apa. A3T1 penolong. A3T1 penolong. Jeng Un! Yes. Jeng Un! Okay, penolong. Okay. Alright, good. Done. Okay. Dengar ni apa Mena cakap. Apa peranan ketua dengan penolong? Okay. Untuk memastikan kamu tapi madam harap kamu tak take advantage on what I'm doing. Apa yang madam buat ialah madam nak kamu sistematik, tak kalut dan kita boleh buat kelas tutorial dengan lancar. Okay. Apa yang madam nak ialah okay, ketua dan penolong ketua dengan betul-betul. I'm Firdaus. Cakap lama macam ni tak ada ayam. Betul. Dengar.
Amir Firdaus, Fatin, Nadia, Hakimullah, Syauza, Daniel dengan Cheng En. Okay. Tutor 1, tutor 2, tutor 3. Okay. Madam nak kamu bahagi tugas. Maksudnya tutor 1, siapa yang perlu pastikan solution dia ada di dalam one note dia. So that kita tak missing. So that tak ada lagging. Contohlah. Okay, contoh untuk kelas A3, T3. Amir Firdaus akan senaraikan. Tak kisahlah dia nak senaraikan ke ataupun dia buat list. Kamu buatlah list tutor 1. Okay, kalau kamu tengok soalan tutor 1, ada berapa soalan untuk chapter 1? Sekejap bila tunjuk. Bila present lah. Dengar betul-betul ni. Untuk ketua dan penolong ketua. Okay, ketua dan penolong ketua. Apa yang media nak kamu buat ialah media present, semua tengok media present ni. Contoh. Tutur, tengok bahagian tutur. Ni tutur tu. Okay, nampak tak yang media present? Nampak. Okay. Tutor 1, cuba kamu tengok soalan nombor 1. Sebagai ketua dan penolong ketua, kamu tengoklah soalan nombor 1 tutor 1. Alah, tak payahlah bagi siapa-siapa buat, ni tak perlu buat. Nah, yang ni tak payah buat. Simple, benda simple. Nah, benda simple tak payah buat, okay. Soalan nombor 2, okay. Soalan nombor 2, A dengan B, soalan mudah sahaja. Ada seorang kena buat. Soalan nombor 3. Alah soalan mudah, seorang buat. Okay. Soalan nombor 4. Write each of the following inequalities in interval notation or set notation and show them on the real number line. Ni ikutlah. Okay. Contoh lah. A, B, C. Seorang. D, E, F. Seorang. G, H, I. Seorang. Okay. Semua boleh follow tak? Boleh. Boleh nah. Okey. Okey, jadi maksudnya kat sini nombor 2 ada seorang pelajar buat. Nombor 3 ada seorang pelajar buat. Nombor 4 untuk A B C ada seorang buat, D E F ada seorang buat, G H I ada seorang buat. Ada lagi tak? Okey. So dekat tutor 1 ada 1 2 3 4 5. 5 orang pelajar akan buat. Akan tunjuk solution dia. Tunjuk kat mana? Tunjuk di OneNote. Okay. Okay, baik. Maksudnya, madam. Maksudnya dekat OneNote tu kami hanya perlu upload soalan nombor 2 sajalah, madam. Okay, mestilah tak. Kamu kena upload semua. Sebab madam dah cakap kamu kena upload semua. Bukan nombor 2 saja. Madam yang akan cari soalan nombor 2 kamu tu. Contohlah. So A3, T3, Amir Firdaus. Amir Firdaus. Okay, nombor 2 ni. Okay, Syahira buat. Okay, Syahira akan buat soalan nombor 2. Okay, medium tengok buku Syahira. Medium akan pilih soalan nombor 2 sahaja. Okay, soalan nombor 3. Amir kata, siapa A3, T3? Sekejap. Siapa lagi A3, T3? Yang seterusnya, contoh Ali. Medium tak ingat semua nama lah. Okay, contoh ni Ali. Tak ada nama Ali pun. Okay. Ali, contoh Ali. So, madam akan tengok buku Ali. Madam akan tengok buku Ali dan madam tengok soalan nombor 3 dia. Macam tu. Okay. Seterusnya ialah soalan nombor 4. Bila mai soalan nombor 4, okay, A, B, C ada seorang pelajar buat. Bila ada seorang pelajar buat, so kat situ katakanlah, okay, katakanlah pelajar yang buat tu ialah Azimah. Okay. So, madam buka buku Azimah. So maksudnya kat sini A medium ialah A medium nak tengok setiap pelajar. Kalau tak dapat tengok semua, dapat tengok sebahagian pun jadilah. Okay. Nah, dapat tengok sebahagian pun jadilah. Sebab tu medium nak ketua dan penolong ketua pastikan, okay, kamu bahagikan soalan kuliah ni kepada bahagian untuk setiap orang pelajar. Okay. Kawan kamu yang ni buat yang ni. Buat soalan ni, buat soalan ni. Lepas tu nanti letak dalam OneNote. Medium akan check soalan-soalan ni. So tak ada lah dia tergejut, tergempak kan.
Kalau dia tak sempat nak siapkan soalan lain, at least dia sempat siapkan bahagian dia, dah cukup. Ha, contoh soalan nombor 3, Azimah kena soalan nombor 4 A, B, C. Soalan nombor 3 tak buat lagi, macam mana, macam mana. Ha, pastikan soalan nombor 4 yang dia kena buat tu ada. Ha, madam akan check macam tu. Okay. Nanti waktu jam kuliah, ha, mungkin kamu tak ada apa soalan nak tanya, madam akan semak semua. Okay, Azimah yang soalan nombor 3 dia tinggal tu, yang dia tak buat tu, dia mesti kena buat. Ha, nah, tak semestinya tak dapat buat kena tinggal kosong, tak. Tetap kena buat. Yang madam aturkan ni supaya madam nak kita punya perbincangan tutorial ada jalan penyelesaian. Okay. Madam tak mahu kamu cakap tak tahu. Salah tak apa, sebab tu yang kita nak bincang. Salah tak apa, tak ada masalah. Okay, baik. So tutuan dah ada dah. Syahira contohlah nah. Syahira, Azimah contoh. Syahira, Azimah, Ali, Akmal dengan Syed. Contoh 5 orang. Kan? 1, 2, 3, 4, 5 orang. Masuk tutor 3, bagi orang. Tutor 2, bagi orang lain pula. Ha, nah, ketua dengan penolong. Okay. Masuk tutor 2, bagi orang lain pula. Jahui, Amir sendiri. Janganlah pula ketua dengan penolong tak letak, tak letak dia sendiri lah. Ha, okay. Jahui, Daniel, Amir. Ha, okay. Intan, Farhana, bagi orang lain pula. Pastikan semua antara kamu dapat tunjuk penyelesaian. Jangan orang yang sama sahaja. Ha, okay, so tu sebabnya madam nak ada ketua dan penolong ketua. Ha, untuk uruskan tu. Kamu buat pilih macam mana, kita ada grup Telegram kan? Grup Telegram kelas. Ha, so kamu letaklah kat situ. Kamu boleh edit. Kamu letak okay soalan tutor chapter 1, tutor 1. Letak 1, 2, 3, 4. Siapa yang nak isi? Siapa nak isi? Bagi deadline. Siapa yang tak isi? Contohlah nanti A331 Cheng En ke? Siapa yang tak isi, Cheng En letak yang nama. Yang pasti dia mesti kena buat. Nah, kalau selalu madam, apa pelajar madam yang sesi lepas dia berbut. Bila ketua keluarkan senarai tu, dia berbut. Berbut apa? Berbut ambil soalan yang pertama. Dia berbut ambil soalan pertama kan. Itu soalan yang belakang-belakang tu. Okay, janji? Memang mereka akan buat lah siap. Memang semua siap. Pelajar medium sesi lepas medium buat macam tu. Ha, so that semua akan siap. Tapi mereka akan bubuk soalan yang awal-awal tu. Okay. So tu ialah ketua, peranan ketua dengan penolong ketua. Okay. So ambil perhatian lah. Hakimullah, Syauza. Syauza? Boleh Syauza? Boleh. Boleh lah. Nanti kamu bolehlah buat list tu. Okay. Untuk tutuan nanti. Siapa yang akan buat? Buat pembahagian. Tutor 1 soalan 1. Tutor soalan 2 apa soalan yang dia kena buat. Stated siap-siap kat situ. Nanti dia boleh kawan kamu tu boleh tahu kena buat apa. Boleh nak? Okay. Sebab madam tak mahu, madam tak mahu kamu, madam tengok buku yang sama. Tak kira madam asyik rujuk buku Jiahui. Asyik rujuk buku Jiahui. Tak pun, tak kira rujuk buku Hidana. Asyik Hidana je. Buku Hidana je. Buku lain madam tak rujuk pun. Madam tak mahu. Sebab tu madam nak kamu buat macam tu. So that madam akan rujuk semua buku. Jadi ketua dengan penolong ketua jangan rasa bersalah. Kamu tak bersalah. Kamu nak pastikan semua nama ada. Jangan kata kawan ni tak mahu, tak mahu, tak kawan ni tak mahu. No. Nah, kamu kena strict. Letak yang nama. Orang lain yang dapat nama yang tahu, oh aku kena buat soalan ni. Buatlah soalan tu. Salah ke? Tak salah ke? Tetap kena buat. Yang penting madam tak mahu kosong. Tak mahu kata tak tahu. Yang penting kena buat. Salah tak apa. Medium tak mahu. Salah lah kita nak belajar. Okay. So tu tutur. So tutur. Tutur settle. Apa lagi medium nak explain? Ada apa soalan tak? Ada apa-apa soalan? Medium. Batin Najla. Ya. Yeah. Nak tanya. Ikan dah bagikan kan soalan tu. Lepas tu nak tulis nak letak jawapan dekat tutorial ke nak letak dekat yang collaboration tu? Letak kat tutorial. Okay. Letak kat tutorial masing-masing. Nah, sebab alright. Tu tutorial kamu. Media akan tengok tutorial kamu. Good. Thank you Syaira. Bagus soalan tu. Sebab bila kamu letak kat tutorial, kamu boleh buat pembetulan, madam pun boleh edit dekat situ.
collaboration ni untuk semua kan. Tak apa, tu nanti kita akan tengok macam mana nak guna collaboration space tu. Kita akan edit kat tutor saja. So kamu upload dekat tutor. Nah. Yang lecture upload dekat lecture. Yang collaboration space tu tak apa. Kalau saya tu nanti medium akan buat soalan. Tengoklah soalan terkejut tergempak kan letak collaboration space tu. Medium petiklah nama. Hakimullah. Tolong saya buat soalan ni. Dia kena buatlah kat collaboration space tu. So up to medium nak pilih siapa untuk buat collaboration kat space tu. Kan? Okay, ada soalan lagi tak? Madam. Yes. Soalan yang diorang buat tu. Ya. Diorang buat, diorang tulis kat kertas lah. Lepas tu ambil gambar, post dekat OneNote lah. Yo sayang. Macam tu. No. Melainkan kalau. Tak ada. Yes. Kamu kena buat semua dalam buku. Sebab kamu ada buku tu kan. Buku tutorial yang media suruh kamu prepare. Buku yang proper. So that kamu boleh buat revision kat situ. Tak perlulah nak tengok OneNote. OneNote tu sebagai backup kalau hilang. Backup sahaja. Nah. Backup kalau hilang untuk medium semak. Kan? Okay, good. Lagi ada soalan tak? Ketua dengan penolong ketua pastikan semua kawan-kawan kamu dapat peluang. Bagi mereka peluang. Jangan dia bagi orang sama. Mereka rasa bila aku nak kena tulis ni, bila aku nak tulis. Mereka kasar macam tu. Kan? Okay, lagi ada soalan lagi tak? Dia semua soalan tutur tu kena buat lah medium. Kan setiap orang kena buat semua? Yes, setiap orang kena buat semua. Yes. Lepas tu yang dekat OneNote tu yang mana kena present je ke? Tak, semua. Semua kena present. Ha. Semua kena letak dekat OneNote. Cuma madam sahaja semua yang akan pilih. Bukannya buat soalan yang kena present saja, tak. Semua kena letak kat OneNote macam madam kata tu. Sebab apa madam bahagikan macam ni? Sebab apa tau? Sebabnya ada pelajar yang sepatutnya sampai tutur, satu jam tutur kita boleh bincang sampai soalan nombor 5. Okay, kita boleh bincang sampai soalan nombor 5. Sebab ada setengah bab memerlukan jalan penyelesaian yang amat panjang. Bila memerlukan penyelesaian yang amat panjang, kamu akan take time kat situ. Okay, tapi dia punya step sama. Step sama tapi jalan penyelesaian panjang. Tapi jam tutur tu boleh bincang daripada soalan 1 sampai soalan 5. Tapi setengah, bukan setengah student, almost student akan sampai soalan 3 saja. Jadi rugilah masa kita. Rugi masa kita. Sebab tu medium buat macam tu supaya by hook or by crook kamu tetap kena selesaikan 1 sampai 5. Cumanya in case kalau kita tak dapat nak settle sampai 5 soalan tu, kamu boleh hold dulu soalan 3, buat dulu soalan nombor 5 sebabnya kamu ditugaskan soalan nombor 5. Macam tu. Faham Amir? Okay. Tapi madam tetap akan check buku kamu. Itulah OneNote tu. Madam akan check. Oh Amir buat soalan nombor 5 saja, nombor 3 tak buat ni pasal apa? Oh sebab saya kan kena buat soalan nombor 5 madam. Nombor 3 tu saya lambat sikit lah. Sebab nombor 5 okey tak apa. Nombor 3 jangan tinggal kosong. Lepas nanti minggu depan madam check balik nombor 3 Amir tu dah siap belum. Madam akan check. Faham? Okay? Amir? Faham, Madam. Okay, check kan? Okay? Madam, the mind map also buat di buku lah? Ya, buat di buku. Buat okay, di buku, you. Lepas tu upload bahagian lecture. Yes, Madam nak mind map. Good, check kan? Possible lah, ada di antara kamu dah lupa mind map. Mind map kena buat lah. Good Chen, well done, excellent. Okay, ingat mind map yang medium nak. Medium ada mind map pelajar medium dulu. Yang medium tunjuk kamu, mana dia. Ni, nampak ni. Sekejap. Tak nak. Nampak ni mind map? Terus terbalik eh. Nampak tak? Ni mind map. Mind map student medium dulu. Ni. Ni.
Okay. Ha, so ni ialah mind map. Memang madam akan buat mind map untuk student madam. Okay. Bukan madam akan buat. Student madam yang akan buat mind map. Ha, so banyaklah ni. Ni. Semua dia pun buat. Okay. Tak ada seorang pun tertinggal. Sebab apa mind map ni penting? Mind map ni penting sebabnya senang kamu nak buat revision. Senang. Dia rough idea apa yang ada dalam topik tu. Rough idea. Mudah saja. Satu page sahaja. Dia tak minta banyak mind map. Kamu fahamkan mind map, kamu hanya perlu masukkan benda yang kamu tak tahu. Tak payah masuk semua, tak apa. Tak payah masuk semua, tak apa. At least you get the rough idea for yourself. Not for your friend. For yourself. Okay? And then you will share with me through your OneNote book. Okay, what else? Anything else you want to ask before we dismiss? Apa lagi? Ada soalan tak sebelum kita bukan kita berehat, madam boleh decide kita pukul 11:12 kita ada kelas kan? Tapi kamu boleh tengoklah kamu punya video, okey, lepas tengok video bolehlah start buat nota tutorial, nota tutorial, nota kuliah, kemudian soalan tutorial. Okey. Ada apa soalan lagi tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Jadi bermaksud minggu depan, okay, ni our last class ni. Ha, kita dah habis kelas dah. Okey, hari Rabu our last class. Okey, 3 hours. Esok tak ada kelas, hari Jumaat tak ada kelas, Sabtu tak ada kelas, Ahad tak ada kelas. Hari is Isnin. Okay. Kat sini, kat sini Ain Nadira tanya. Ain Nadira tanya, madam boleh buat mind map dalam buku tutorial? Oh, kena atas kertas. Dalam buku tutorial. Buat dalam buku tutorial. Macam ni apa sebabnya? Sebab apa? Pelajar buat atas kertas kat sini sebab media pun kena bagi kat madam. Media nak tengok dia punya mind map. Okay. Kamu memang buat atas kertas ke, buat dalam buku ke, kamu tetap kena bagi dekat OneNote kan. So kamu buat dalam buku sahaja. Tak payah atas kertas. Buat dalam buku satu page sahaja. And then kamu letak dekat OneNote tu. Simpanan kamu. Media nak tengok. OneNote, letak kat OneNote bahagian lecture. Nah, bahagian lecture. Boleh? Nah, Aina Adira? Okay. Okay, so bermaksud depan hari Isnin, 2 suku hingga 4 suku kita akan mulakan tutorial kita yang pertama. Okay. Bila tutorial kita yang pertama, jadi ketua dan penolong ketua ambil perhatian. Kamu dah boleh, buat dah list nama. Tak payah buat list nama untuk tutor 1 sahaja. Buat list nama untuk tutor 2 siap-siap. Buat siap-siap. Tutor 1, tutor 2, tutor 3. Buat siap-siap tak apa. Ha, kan? Senang. By hook or by crook, we must meet the deadline. We must meet the schedule. Ha, nah. Buat siap-siap. Tutor 1, tutor 2, tutor 3. Nak sambung lagi? Chapter 2. Tutor 1. Sambung tak apa. Ha, nah. Buat siap-siap list nama. Asalkan semua orang ada peluang untuk tunjukkan jalan penyelesaian. Dekat OneNote. Okay, what else dia? Dia Hui, any more question? Sebelum kita stop. No, madam. No, good. Chelsea? No. No. Fatin Nadia? No, madam. No. Semua dah boleh access, ha? Dah boleh buka OneNote dah? Belum. Nah, sampai. Oh, okey. Ni yang apa? Iman lah. Iman belum pergi. Tak. Saya Fauzan. Oh, Fauzan. Kenapa Fauzan belum? Fauzan boleh masuk lagi? Random saya lagi. Punya. Eh, Sharifah? Random saya punya OneNote tak ada. Kosong. Maksudnya? Saya dah masuk dah. Boleh masuk OneNote tu. Tapi dia tak ada apa. Dia tak apa? Tak ada file yang madam hantar. Tak ada notification pun. Tak ada notification. Sharifah. Sekejap ni tengok.
Okey, yang lain sementara tu Madam Asa tak ada apa rekod. Yang lain boleh teruskan tengok video kuliah ke ataupun buat soalan tutor ke ataupun ketua dan penolong ketua bolehlah main peranan untuk listkan nama siap-siap ke. Okey, Sharifah Nurin kejap benda tengok. Kak Sharifah, kamu kelas mana? 331. 331. Ada Nur ke kamu? Sharifah Nuri. Sharifah Nuri. Sharifah. Oh, ada. Eh, 331 kan Sharifah? Haa, 331. Betul? Nama kamu tak ada lagi. Buku kamu tak ada lagi. Kamu ada Microsoft 365? Ada kan? Ada. Ada? Sharifah. Tak ada lah. Saya pun sama macam dia je. Madam. Okay, kejap. Cuba kamu tulis kamu punya ni. Email dekat chat. Okay. Tulis email dekat chat. Puteri Izzy, cuba kamu log in line. Kita boleh settlekan siap-siap kamu punya OneNote ni so that kamu boleh access dengan ni. Kejap. Madam. Yes. Tadi saya pun tak boleh nak log in. Lepas tu dia kata passwordnya mungkin dah expired. Jadi dia suruh buat baru. Lepas buat baru baru boleh masuk. Oh ya. Madam, saya pun dah yang dekat IC pun. Masa kamu kena password baru baru boleh log in. Bukan. Kat iSIMS tu pun dia tulis password password sementara kan? Okay. So kelas yang lain kamu boleh dengar eh. Kamu respon tu. Sekejap madam nak tambah. Siapa yang tak dapat notif cakap ni madam nak tambah siap-siap. Okay, yang tadi tu. Sekejap cakap kelas sama dah. Fauzan Hakim kelas mana? A331. A331. Madam, saya punya pun kosong. Okay. Kejap boleh tengok. A331 boleh cuba. Okay, Fauzan Hakim. Farah Insyirah kelas mana? Tak, bukan kamu tak. Sharifah Nurin kelas mana? A331. A331 juga. Okay. Boleh tambah siap-siap. Okay, lagi kejap boleh tengok. Ilman Haziq kelas A3 T1. T1 juga, okay. Intan Farhana kelas? A3 T3. Okay, kejap. A3 T1. Sekejap
Mana kan tambah siap-siap kat sini. Okay, good. Fauzan Hakim, Sharifah Nurin, Irman Haziq. Cuba tengok dapat tak? Yang Intan Farhana belum lagi. Intan Farhana. Intan Farhana A3T3 kan? Ya saya. Okay. Alright. Dah ada tu je. Dah ada. Okay, good. Intan Farhana. Intan Farhana dah ada lah notebook kamu. Patut dia tak dapat detect. Intan Farhana Nazaruddin. Ada notebook kamu. Sekejap. Mereka buat lain. Okay, Intan Farhana cuba tengok. So, patutnya dah ada dah tadi nama kamu. Mereka dah update balik. Okay. Hui Ping. Siti Azimah, Hui Ping. OneNote kosong. Macam mana OneNote kosong? Sekejap. Siti Azimah A3T3 kan? Weeping? Weeping ada. Siti Azimah? Siti Azimah. Semua ada. Kau masuk OneNote kosong sayang. Madam, saya punya pun tak ada file lagi. Madam, dah ada dah. Madam. Ya. Yeah. Saya punya OneNote pun kosong. Kosong. Kosong tu. Cuba present. Masuk kosong macam mana? Dia keluar quick notes. Lepas tu untitled page. Tu je. Untitled page. Madam, ni tak sebab dia guna apps kot. Guna apps? Kalau guna app jadi macam mana? Apps kat apa? Lain sikit, dia tak nampak everything. Dia macam tersorok sikit. Ya, mana dekat apps tu. Madam tak ada, Madam tak ada mana dekat apps. Saya guna dekat apps ke Yasmin? Tak, Google. Siapa yang tadi yang guna yang kosong? Saya Amira. Saya guna Amira. Dekat apps. Guna dekat app. Guna dekat app dia jadi macam mana? App tu kat phone ke? Dekat iPad. Dekat iPad. Dekat atas tak ada dekat atas tu ke? Tak ada. Saya tekan nama saya pun tak ada. Siapa yang ada masalah sama? Siapa tadi kan? Huiping. Huiping pun OneNote pun kosong.
Weeping, Weeping tengok kat mana? App juga ke? Apps. Apps kat mana? Saya guna telefon bimbit. Boleh, boleh. Dia nak tengok tak? Kalau tunjuk kat kamera ke? Dia. Kalau yeah. Masuk apps memang akan kosong dulu. Dia kena download apps, lepas tu buka website, lepas tu share dekat apps. Faham tak? Oh. Dia tak boleh faham, terus daripada apps. Dia kena daripada website, lepas tu share. Oh, okay, okay. Sebab saya pun pakai iPad pun macam tu. Faham. Kelas faham tak macam mana? Maksudnya dekat apps tu, kamu kena macam mana download and then share dekat apps, baru dia masuk dekat apps tu. Betul tak? Macam kena tu? Share. Ada step dia yang kamu kena buat tu. Kalau ada, kalau dekat phone. Ain boleh tolong present ke? Tolong tunjukkan ke? Sekejap eh. Sekejap. Katin ni kalau buka iPad, buka dekat website dulu. Dia kena share dari website ke apps. Macam mana? Sebab saya dah siap share tau sekejap. Penolong dengan ketua boleh buat tu lah, buat list kan. Bubuh siap-siap. Madam nampak tak? Madam nampak tak saya buka Google? Okay, nampak, nampak. Sekejap, sekejap. Mana ni? Ui, banyak ni nampak. Nampak tak? Okay, nampak. Yang ni, tekan button 3 ni, dia kata open in browser ataupun open in app. Kena tekan. Lepas tu open in OneNote, tekan open. Lepas tu nanti baru dia masuk. Sekejap, sekejap. Sebab saya dah masuk, so dia dah siap. Masuk, kamu dah masuk. Nanti, baru nanti dia keluar macam ni. Kalau tak, nanti bawah ni tak ada. Dia ada recent note dengan note Aina Dira tu je. Faham? Faham? Yang lain okey ke? Dia macam lebih kepada teknikal lah. Dia ada-ada. Cumanya nak keluarkan tu. Kan, dia ada cuma nak keluarkan tu. Weeping, okey Weeping? Syamimi? Okay, good. Kaishi? Ang Kaishi? Okay. Okay. So yang lain boleh tak? Ada masalah ke tak? Sekejap eh. Ayuh dia datang balik.
Okay. So macam mana? Boleh tak yang semua dah dapat ke? Ada masalah lagi tak tentang OneNote ni? Amira? Okay Amira. Ya, yeah, saya dah. Dah, alhamdulillah. Lagi yang lain? Yasmin. Yasmin, apa kamu punya OneNote tu dia memang tulis kelas A3-A1 lah atas tu? Ya. Dia tulis A3-A1. Kelas yang lain boleh tolong tengok tak kenapa Yasmin punya tu tak ada section yang dia buat eh? Sekejap. Oh kan dia buka. Cuba lain, dia tutup lah. Sebab dia buka takkan lah. Cuba kamu refresh balik Yasmin. Sekejap. Tak kalah sebab media membuka kat sini tadi. Cuba refresh balik. Yang lain? Okay tak? Bolehkah? Ya, sebenarnya refresh tengok tak takut sebab tadi madam buka kamu punya buku. Kok madam kena tutup buku kamu baru boleh buka. Kok lah. Apa-apa bagi tahu madam. Masalah Yasmin. Dapat tak? Halisa Najla. Madam saya tak dapat notification. Halisa Najla. Halisa kelas. Halisa kelas mana? Halisa kat mana?
mana suara? Tak cakap. Oh, okey. Baik-baik. Sorry, sayang. A3. Alisa. Nah, Alisa bagi email. Please, it's fine. Sekejap. Okay. Bagi email saya, Silva. Anda. Medium password saya tak dapat masuk. Oh, macam mana password tak dapat masuk? Tu macam tadi kawan kamu kata tadi. Kena buat apa dah? Tak password, ada masalah password kan? Alisa Najla bagi email 365 kat Medium. A3T3 lah. Kena buat password baru. Tu kena buat password baru. Nur. Nur. Okay, tak ada. Alright. Siapa yang tak dapat lagi habak nah? Sebab ada je kawan-kawan yang tak dapat. Okay, Halisa nak jual medium baru laptop. Okay. Cuba tengok dapat tak nanti. Yang baru dapat tadi, siapa tadi? Okay, Yasmin. Iman Haziq, Sharifah, Fauzan Hakim. Kan medium baru add, baru buat kau punya notebook tu kan? Section ada ke? Section lectures? Ada. Lectures? Ada medium. Ada, alright, good. Ada medium. Okay. Lagi? Ada masalah lagi? Media nak semua settle dengan OneNote ni? Kita nak settle dengan OneNote. Jangan lupa lah password ke apa ke. Nah. So memang kita akan guna OneNote kita 365 ni. Nah, okay. Kadang-kadang dah dapat. Okay. Alhamdulillah. Good. Madam. Yes, I am. Saya punya kan dia tulis untitled page. Nah, yang tadi tu lah macam kawan kamu tadi tu. Untitled page tu kan. Kamu kena tu. Siapa explain tadi? Ainadirah kata tadi. Kalau memang memerlukan kosong, kena share dari website ke apps. Haa, macam tu. Tapi dia skill sama juga. Intan Farhana. Intan Farhana kelah? A3T3. Betul lah Intan Farhana. Dia skill macam mana? Kosong? Kenapa? Kamu buka kat mana? Dekat apps ke? Dekat browser? Dekat apps. Apps? Apps. Kat phone eh? Medium kena cuba download kat phone. Dekat phone tu kamu install eh? Betul tak? Kelas kamu install eh? Install OneNote? Yes.
Baik, boleh cuba install OneNote dekat phone. Apa akan jadi? Kamu dah ikut dah macam yang kawan kamu kata tu. Apps kosong, kena share dari website. Yang nak buka dari website tu macam mana? Atau buka website kat OneNote kan? Lepas tu ke apps kan? Kamu kena buka browser ke daripada website tu. Kita baru pergi ke ni. Kejap, kita cuba. Okay. Kadang-kadang jadual kamu ni beruntung sebab apa? Kita diberi masa 2 jam ataupun 3 jam straight. Jadi kira 3 jam straight lah kan. Sebab kalau sesi lepas macam 1 jam, 1 jam, 1 jam pun nak preparation, nak tengok on semua masalah teknikal lagi. So Madam rasa untuk kita ni Alhamdulillah, Madam sehari ni banyak sangat progress yang kita dah bincang. Kita bincang apa medium kita nak guna. Madam dah bincang apa, Madam dah buat ketua dengan penolong so that kita boleh smoothkan kita punya perjalanan tutorial nanti. Okay. So basically hari ni sebenarnya kita tak start belajar lagi. Hari ni ialah for introduction sahaja. Officialnya yang kita belajar ialah official kita belajar minggu depan, hari Isnin, tu official kita belajar. Ini lebih kepada pengenalan, lebih kepada kita punya sembang-sembang dulu, nak buat mutual trust. Okay. Benda tak mute lah. Semua dengar? Ada tak dengar? Dengar tak? Dengar. Ingat cakap sama seorang tadi kan. Okay, boleh cuba buka dekat apps. What can I see? Hello. Kenapa Madam buka dekat apps? Madam semua ada eh. Madam buka kat apps, Madam tak ada yang kosong pun. Sekejap eh. Kalau kamu tekan, Yasmin, kalau kamu tekan more notebook tu ada apa? Book lah kan? Sebab tadi Madam tekan more notebook. Ada tak more notebook? Yasmin left pula. Yasmin tadi kan. Keluar dah. Madam berlambat. Okay. Alhamdulillah. Semua dah ada. Boleh tak tengok Telegram. Okay. Ada lagi masalah. Siapa yang tak dapat buka OneNote. Semua dah okay. Daniel okay Daniel. Daniel. Makan dah. Rehat. Ya. Yeah. Okeylah. Madam rasa Madam stop dulu kot. Sebab kamu ada kelas lain pula kan? Pukul 12. Kan aku dah orang rehat? 12.01 ada kelas kan? Ya, Madam. 12.01 ada kelas. 12.01 ada kelas kan? Okeylah. Madam bagi rehat kat kamu. So, tak ada masalah dah kot. Why not? Nah, kamu dah boleh kot. Why not? Semua buka mic. Semua dah boleh kan? Why not?
Boleh. Baik, jadi prepare, tengok kuliah, dah boleh tengok kuliah, dah boleh buat tutorial, dah boleh upload soalan tutorial dan penyelesaian di OneNote. Hari Isnin kita akan bincang terus tutorial. Kita akan bincang terus. Jadi peranan ketua dan penolong ketua, pastikan kamu buat list siap-siap lah. Siapa yang kena buat soalan ni, siapa yang kena buat soalan ni. Okay, yang bertanggungjawab. Yang bertanggungjawab selesaikan soalan tu. Pastikan semua siap soalan. Tak kisahlah. Okay, sama ada dia kena present soalan dua sahaja ke, tetap dia kena settle soalan satu sampai soalan lima. Tetap kena settle. Okay, I think that's all from me for today. Alhamdulillah, Madam happy sangat dapat cakap dengan kamu, dapat jumpa dengan kamu, dapat kenal kamu. InsyaAllah, Madam akan cuba kenal kamu semua ni, 66 orang. Nah, okay, akhir kata dari Madam, thank you and good luck for your study. Okay, Assalamualaikum. Ada apa-apa masalah, soalan? Tak ada ah? Semua okay? Okay. Alright. So, thank you. Assalamualaikum. Bye. Thank you, madam. Umi. Umi tak live lagi ya tu. Dengan Cik Wan Nut tadi. Sorry. Apa? Dengan Cik Wan Nut tadi. Okay. Ngagut tengah tinggalkan Madam persendirian. Okay. Alright. Thank you. Okay. Dah okay dah Wan Nut? Okay. Dah. Okay dah. Alright. Okay. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.